Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam pagi Jumaat pada pagi ini. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa salim. Sama-sama kita terus panjatkan selawat kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pagi ini insya-Allah dengan hari Jumaat yang penuh keberkatan ini, moga-moga kita tergolong daripada golongan umat baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi kena terus sentiasa sebab Nabi sallallahu alaihi wasallam kata paling kedekut adalah umatku apabila disebutkan nama ku tidak berselawat ke atas aku baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hari ini 11 Oktober bersamaan dengan 8 Rabiul Akhir 1446 Hijrah. Subhanallah. Meneruskan ada yang uh, negeri yang mungkin bercuti pada hari ini selamat uh, menyambut hujung minggu, selamat menunaikan hari Jumaat insyaallah. Dan uh, untuk yang masih lagi meneruskan hari ini hari Jumaat ni ada yang dah rasa mood dia dah cuti awal tapi kita terus menerus lagi untuk bertugas insyaallah. Moga-moga kita dapat membawa berkah kepada keluarga kita, kepada agama kita dan negara kita insyaallah sama bina syurga di rumah, bina rumah di syurga, masuk syurga sekeluarga dan jangan lupa yang menonton melalui Facebook Live TV Al Hijrah jangan lupa like, jangan lupa komen di bawah tu, di sebelah ruangan komen ada butang share, butang kongsi, apa kata perpanjangkan link pada hari pagi ini insya-Allah. Semoga-moga ilmu yang kita akan kongsikan dapat kita satukan ummah dengan ilmu membentuk Malaysia Madani insya-Allah. Pagi ini kita akan membincangkan topik kita berkenaan dengan tuntut hak jalankan dan ambil tahu, ha, berkenaan dengan faraid pastinya, ha, di pagi-pagi Jumaat ni, subhanallah sebab mungkin salah satu isunya adalah, ha, apabila berlakunya pemergian ha, pasangan, terutamanya suami itu sendiri isteri itu tidak tahu apa haknya, terutamanya apabila mungkin saya bagi contoh di situ adalah apabila ha, di suatu hidupnya suami pernah berjanji untuk memberi nafkah sekian dan sekian tetapi tidak terlaksana tanggungjawabnya, tetapi sebelum terlaksana tanggungjawab dan janji suami itu memberi nafkah tiba-tiba saja meninggal dunia contohnya. Maka adakah isteri itu layak dan berhak untuk nak menuntut? Sebelum ni dia pernah janji nafkah sekian-sekian berpuluh-puluh ribu ni. Bolehkah saya nak ambil daripada harta faraid itu? Maka itu persoalan yang kita akan tanyakan selepas ini bersama dengan panel kita subhanallah. Jadi apa kata para sahabat sekalian, kita persilakan kita punya panel pada hari ini iaitu beliau seorang ketua penolong pengarah bahagian dakwah dan pemasaran daripada Majlis Agama Islam Negeri Sembilan subhanallah jauh daripada Seremban datang iaitu yang bahagia Ustaz Bukhari Sufian. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Apa khabar? Baik, Alhamdulillah. Baik, Ustaz, apa khabar, Ustaz? Baik, baik, baik. Aa, Alhamdulillah. Tadi saya saja sembang di sebalik tabir tadi, saya sembang dengan Ustaz adalah apa rahsia awet muda, Ustaz? Ah, ha. itu ha. je. <laughs> Tapi itu bukan topik kita pagi ini, insyaAllah. Harapnya Ustaz sihat, Ustaz. InsyaAllah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Terima kasih, Ustaz, Sama-sama, di pagi ini. Merungkaikan uh, kekeliruan biasanya. Bila sebut Farah'in, itu saja kekeliruan. Walaupun dah tahu dah konsepnya, dua per tiga, satu per tiga. Tapi bila berlaku kes-kes yang ber... Uh, macam berlainan sedikit terus jadi ah. Uh, ha. Jadi jam ni tiba-tiba tiba-tiba bela. Ah bela balik semula ustaz. Uh, itu dia insya-Allah. Sure. Dan uh, pastinya kalau sahabat-sahabat uh, yang ada persoalan hmm. insyaAllah insya-Allah Ustaz Bukhari akan jawabkan. Ah uh, boleh tanya melalui Facebook Live TV Al Hijrah pergi ke Facebook TV Al Hijrah ada live di situ terus tanyakan soalan situ insya-Allah kami akan bacakan ataupun kalau tak ada Facebook Live TV Al Hijrah kita boleh pergi ke Telegram. Uh, Assalamualaikum di situ juga boleh tanyakan soalan insya-Allah pada topik hari ini. Okey. Ustaz uh, sebelum kita pergi kita hmm. rujuk dulu insya-Allah para penonton sekarang pastinya satu hari satu ayat kita. Rujukan kita pada hari ini adalah daripada surah Al-Baqarah ayat 233. Izinkan saya bacakan maksudnya a'udzubillahi minasyaitanirrajim. Allah berfirman dalam surah Al-Baqarah ayat 233 dan ibu-ibu hendaklah menyusukan anak-anak mereka selama dua tahun genap iaitu bagi orang yang hendak menyempurnakan penyusuan itu dan kewajipan bapa pula ialah memberi makan dan pakaian kepada ibu itu menurut cara yang sepatutnya surah al-baqarah ayat 233 ini rujukan kita pada hari ini insyaallah menunjukkan bahawasanya ibu ada tanggungjawabnya dengan anak-anak dan ibu itu berhak mendapatkan haknya daripada suami itu sendiri jadi kekeliruan kita adalah apabila isu tak tahu hak. Bila tak tahu hak, di situlah ada berlakunya tidak mendapat hak, ada penyelewengan hak dan dan sebagainya. Ha, itu kita akan pergi lebih lanjut. Tapi sebelum itu, kita nak minta yang bahagia Ustaz Bukhari untuk tadabur ayat Hai. kita pada ini. Assalamualaikum Bismillahirrahmanirrahim. Terima kasih uh, kita punya pengacara, moderator kita pada hari ya, ini yang segak lagi bergaya. Allahumma oh, salli ala Muhammad. Itu pun ada tip juga tu. Nanti kita <laughs> kongsikan tip tu. <laughs> Baik, uh, tonton tuan-tuan puan-puan yang berbahagia uh, sidang penonton yang setia dengan TV Al-Hijrah ini, Jangan banyak yang menonton ni Ramai antaranya Tan Sri. Saya pernah Tan Sri kata dia dia peminat setia TV Al Hijrah. Yeah. Dan dia kasi, tunggu kasi, kasi slot kasi. antara yang tunggu dia adalah slot pusaka. Dia suka tunggu. Ha baik saya Tan Sri, uh, Datu, Doktor, semua hmm. yang menonton lah yeah. Tuan Haji, Puan Hajah, semuanya hmm. yang menonton apa khabar semua dan kita hari ini nak kongsi Topik yang menarik. Baik, uh, bila kita cerita balik berkaitan dengan uh, tanggungjawab. Bila bila tadi kita punya moderator, uh, Naufal, uh, yeah, sure. kongsikan berkaitan, ada sebut berkaitan dengan tanggungjawab. Yeah. Kesimpulannya, ayat tadi saya boleh simpulkan satu je iaitu tanggungjawab. Setiap orang daripada kita ni semuanya ada tanggungjawab. Yeah. Tak kira siapa pun kita. Bahkan Nabi pun sebut kullukum ra'in, semua setiap kita ni adalah pemimpin. Hmm. Tak yah tunggulah kita menang ke apa, semua, memang kita pemimpin pun. Ni yeah. Di kita dilahirkan jadi pemimpin. So nak tak nak kita ada tanggungjawab. Hmm. Buat pula kita naik upgrade diri kita hmm. jadi suami. Upgrade diri kita jadi isteri. Upgrade kita jadi atuk, jadi ayah. Semua tu datang dengan tanggungjawab. Lagi ta upgrade lagi yeah, banyak. Ya, betul betul. Mana ada orang bujang gitu je dia nak tak nak mesti bergerak ke arah tersebut. Sebab hidup ini adalah satu pengembaraan. Kata Nabi sallallahu sallallahu alaihi wasallam riwayat muslim nabi kata hidup kita bagaikan seorang pengembara ataupun hiduplah bagai orang yang asing maksudnya kita ni ada perjalanan ni yeah. perjalanan yang panjang mm. nak tak nak tuan-tuan puan-puan kita kena faham satu perkara yang islam ni way to life jalan untuk hidup mm dan Allah bekalkan kepada kita ni al-Quran zalikal kita bula roibaf kitab yang tak ada keraguan dalamnya dan apa benda yang berlaku pada hari ni itu sebab kita nak reflect balik adakah kita berpandu kepada al-Quran Ataupun tidak. Kadang-kadang cerita hari ini macam-macam. Hmm. Itu sebab kita hari ini nak bincang berkaitan dengan waktu hidup apa tanggungjawab kita. Hmm. Ya sudah pasti kalau kita dah berkahwin nafkah adalah salah satu poin untuk kita selesaikan tanggungjawab kita. Bila cerita pasal nafkah hmm. ni kena um secara umumnya kita nak cerita nafkah ni apa dia? Hmm. Mengeluarkan harta untuk pembelanjaanlah, pakaian, tempat tinggal, makan minum, perubatan dan juga yang lain-lain. Disebut dalam kitab fi, uh, dalam kitab Al-Muqtamad fi Asy-Syafi'i al Perkara ini nak bagi tahu tuan-tuan puan-puan. Kadang-kadang orang kata ustaz tu nampak tu. Apa tu Islam dah ajar ada nafkah. Tapi ustaz suami saya tak bayar pun nafkah saya. Uh -huh. Yang tu tuan-tuan puan-puan biasalah tuan-tuan puan-puan. Bukan saya kata biasa. Uh -huh. Orang tak solat pun ada juga. Ha, nak kata macam tu. Orang makan benda haram. Ada juga. Maksudnya nak kata manusia. Itu sebab tu sebab kita kena reflect diri kita dengan al-Quran. Itu sebab kita nak kena faham betul-betul. Jadi bila waktu hidupnya kita ada tanggungjawab bayar nafkah. Tapi ah dia buat isu yang terbaru ni kita relaxlah sikit kan minta maaf. Bila bila nafkah ni tuan-tuan puan-puan dia benda subjektif sikit. Kita relax ke kita relaks? kita relax. Kalau relax tak boleh minta minta So dan surah At-Talaq ayat 7. Allah Allah sebut dengan, dengan, maksudnya hendaklah orang yang mampu memberi nafkah menurut kemampuannya. Yang yeah. kadang, kadang orang rumah kita maklumlah lah nafkah dah kahwin dah. Alhamdulillah. Ah, dah minta bang bulan ni jangan lupa bang. Mm, -mm. Mulan ni saya nak RM5,000 untuk saya yeah. Gaji kita RM1,000 ya. Contoh Contoh Naufal tak adalah, yeah. ada lah RM1,000 RM10,000 ni contoh RM1,000 <coughs> Kena tengok pada kemampuan yeah. Itu sebab kita berkahwin ni Bukan compete each other yeah. Compliment each other yeah. Hidup kita compliment each other Nak kata semua hebat? Tak Kita ada kelemahan Ada kekuatan Naufal ada kekuatan dia Ada kelemahan Saya masuk rumah yeah. Setiap rumah Termasuklah dalam rumah tangga Kita kita nak compliment each other. bukan nak ber, bukan nak tunjuk siapa hebat yeah. baik tak ya kahwin Yalah. duduk dalam gua masing-masing ah -masing. ha, betul duduk situ ah ha, masuk ha. pertandingan ah ha. <laughs> ha, kalau nak compete ah kita masuk dalam pertandingan <laughs> jadi tuan-tuan puan-puan sinam penonton sekalian itu waktu hidup kan kalau lepas mati ada juga satu tanggungjawab tanggungjawab yang diturunkan oleh Allah iaitu waris lepas mati saja tadi ada sebut bila kematian bila kematian saja macam mana isteri ni ustaz macam mana anak-anak saya tuan-tuan puan-puan sidang penonton sekalian saya yakin setiap orang kalau kita belahlah dada kita masing-masing bukan nak minta tolong bukan hmm. nak bedah betul-betul ni yeah. cerita saja kan orang pergi bedah pula hmm. bedah kalau kita buka dada kita masing-masing setiap orang daripada kita ada insan yang paling dia sayang yeah. yang paling dia sayang hmm. cumanya kita nak peringatkan diri kita hmm. adakah kita ni kadang-kadang ada jenis orang dia sayang bagus yeah. tapi over pula uh. Haa ni kita nak tengok ni Ada orang sayang, ada dia kata sayang tapi tak tunjuk pun sayang mm -mm, kat, mana kat mana sayang aku. ni, tengok macam biasa mm. je tak ada apa-apa pun Yang ni nak kena tengok mm. Itu sebab dalam pewarisan Allah sendiri jamin bahawasanya pewarisan itu berlaku mm. Mengikut kendak dan aturan yang Allah tetapkan mm. Jadi saya nak tengok kepada isu-isu semasa mm. Bila berlaku lepas mati kadang-kadang suami ni dia sayang pada isteri dia yeah baguslah sayang pada isteri tu memang satu tuntutan memang, lah. memang kena takkan ha. tak sayang pula ha, tidak tak jaga isteri tak. Lepas so, tu uh, kita tengok satu paper ni ibu tunggal jadi buntu hmm. tak tahu hendak menyara keluarga selepas suami meninggal. Hmm. Nampak tuan-tuan puan-puan itu sebab kadang-kadang kita sayang tapi tak bersedia untuk mati. Macam kita hidup ni 100 tahun 200 tahun. Itu ha, nak kena prepare tu untuk faham tu. Itu isteri kita, saya banyak kes juga uh, yeah. nafas sebelum kita bangun ni. Yeah. Um, ada suami ada isteri waktu hidup bersama senang bila suami mati susah jadinya buat pula hari ni pula tuan-tuan puan-puan saya yakin yang kerja dua orang kadang-kadang tu kerja dua orang ah ha, bila kerja dua orang ni kadang-kadang kita kongsi pembelanjaan isi rumah bayangkan kalau salah seorang mati Pembelanjaan rumah, isi rumah saya cadak saya katakan RM5,000. Seorang RM2,500. Hmm. Seorang mati RM2,500. Nak cover balik yang RM2,500 yang tak ada. Kacau tu. Yeah. Itu sebab saya ada kes memang patah kaki. Yeah. Bukan patah kaki terjabut. Maksudnya nak bagi tahu yeah. memang rempang lah perjalanan hidup dia. Yeah. Itu sebab berlaku kes-kes macam ni. Antara yang lain, wanita serah dua anak, suami mati tinggal ke hutang. Allah. Dunia ku gelap. Ini baca kat dalam akhbar boleh search lah kat internet. Serah dua anak. Eh. Dia serah dua anak sebab Waktu suami ada, senang. Waktu suami tak ada, tak ada. Utang pula tu. Buat pula. Tuan-tuan, puan nak senangkan isteri, buat utang pula lah. Buat nak senangkan anak-anak, buat utang. Itu pun satu masalah. Yeah. Ada lagi, ke mana kami nak pergi. Ibu tunggal, kesepitan hidup, diminta keluar daripada rumah sewa. Allahu Akbar. Kadang-kadang sayang, tapi tak pandu diri kita. Mm -hmm. Macam kita hidup, macam saya sebut tadi, hidup sampai kita segala... Se se Selama-lamanya. -lama. Selama yeah. Cumanya saya nak bagi tahu tak tanggungjawab pun tak bagus, terlalu over tak bagus. Ya yeah. Kita menyela mana-mana individu yang suami tak bertanggungjawab, isteri tak bertanggungjawab, kita semua kita selak. Yeah. Cuma kita nak bagi tahu tak bertanggungjawab tu memang kita concern tak bagus. Yeah. Dan memang bertentangan dengan syarak. Islam tak ajar begitu. Hmm. Tapi terlalu over pun tak bagus, terlalu sayang. Macam mana ustaz? Antara kes yang saya ada tuan-tuan puan-puan yang terlalu sayang. Yeah. Saya minta izin. Pasal ustaz. Awal-awal dah bawa -awal. awal. oh. Allahu ustaz. Ah, ni. baik baik baik. <laughs> Tuan-tuan perempuan, ada kes ni berlaku tahun ni lah. Yeah. Tak nak cerita dekat mana lokasi dia. Isteri ni nak ditidur kan? Ha, meninggalkan suami, meninggalkan anak-anak. Ini terlalu sayang. Bagus, bagus. Ini terlalu sayang ni bagus. Uh, laki anak laki seorang anak perempuan dua orang. Mm -hmm. Ni cerita betul ni bukan cerita reka. Uh, Mudahlah lelaki petak perempuan bulat. Ah lelaki, perempuan lelaki petak perempuan bulat. Ah, <laughs> Siapa yang pernah follow tu dia tahu <laughs> lah tu. Maaf baik. Okay. So tuan-tuan dan -tuan, puan sebelum isteri ni nak ditidurkan, <laughs> yeah. isteri ni antaranya dia memang menyara keluarga ni lah yeah. di samping suaminya. Mm -hmm. Dia panggil bang Panggil anak-anak lah kita yeah. Saya nak jumpa sebelum saya ditidurkan Isteri ni memang kerja pun kerja bagus lah yeah. Kerja pun kerja bagus Dan ada lah banyak harta dia yeah. So Isteri ni kata, bang, saya nak pastikan anak-anak saya senang kalau saya tak ada nanti Jadi bang, panggil anak-anak kita sebelum saya ditidurkan Umur hujung 40-an, muda lagi hmm. Itu sebab saya kata, mati ni bukan ada alamat Ya, yeah, betul ha, Macam, ha, kot tenyeh-tenyeh Bang, kita lah. Dari saya mati 60 tahun Senang kan, ha, a, a. Ha, Kocok, Saya, saya, saya pernah sebut, roti gardenia di kedai lebih baik daripada kita Sebab roti gardenia di kedai, ini contoh lah Roti <laughs> di kedai dia tahu expiry dia bila? Ah, yeah. Kita tak tahu expiry kita bila. Ha, itu yang bahaya tu. Jadi tuan-tuan puan-puan balik-balik cerita ni sebelum dia tidur memang mak ni matilah yeah. lepas tu. So sebelum mak ni mati mak bagi tahu. Nak bagi tahu Long kalau apa-apa jadi pada mak kalau mak bangun mak ditidurkan terus tak bangun. Memang betul mak tak bangun terus? Mak tak bangun terus Allah. Mak bagi barang kemas. Ha ni sayang-sayang punya pasal. Ha? Terlalu over. Ha terlalu over pula. Jarang orang bagi anak lelaki bang kemas Tapi ni kes ni saya dapat dibagi bagi orang kemas kepada oh, anak lelaki oh, Dan oh. anak uh, mak ni pun terkenal dengan mengumpul bang kemas uh -huh. Suka Pantang bonus je bang kemas Bang kemas je bonus uh -huh. Ah, tu mak, oh, mak oh, punya hobi oh, ni oh lah oh, bang bang Banyak lah kemas, Macam-macam lah Lipan lah Gajah lah semua Macam-macam oh, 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 spesies oh, tu kena oh, tu uh, kena tahu tu Pulut dakak Petai Itu semua spesies-spesies tu Orang-orang lelaki kena tahu tu So bagi anak perempuan Dia bagi rumah ah, Dia bagi rumah pula Adik mak bagi ASB dengan tabung haji. Bila mak, bila besoknya dia tak kedinga, mak meninggal dunia. Yeah. So lepas sebulan tuan-tuan perempuan, maklumlah orang kita duduk sibuk-sibuk. Maklumlah macam-macam lalu sebulan tu. So lepas sebulan, anak-anak ni mula start bergaduh. Uh -huh. Sebab apa bergaduh air nampak senanglah tu. Mm -mm. Mak dah bagi macam-macam ikut ini semua atas 18 tahun dah tuan-tuan dan uh -huh. Boleh dapat Semua so, orang semua dah boleh maksudnya dah boleh berfikir secara warah senang. Oh boleh fikir secara waras. So, tu suami eh, apa tu senang anak lelaki ni tak buat duit. Mm -mm. Sebab apa tak buat duit kita tengok. Dia pe pergi timbang barang kemas mak dapat 70,000. banyak banyaklah tu. Banyak lah Kalau kita dapat RM70,000 pun macam-macam, rasa Norfan tak duduk sini kot, ambil cuti kot Jadi, hari ni. Saya, th… ah. Ah. <g��uat> tak tegak Tak tu. Rumah, rumah, nilai rumah RM500,000. Buat setengah juta situ. Ya. ASP Tabung Haji Mak, kumpul-kumpul dapat RM550,000. <buk> <r countries. t laughed> Siapa paling tak berhati tuan-tuan, perempuan, Sini buntut, oh sekali? Hmm. Ya ni lah paling tak berhati. Apa beza saya dengan adik-beradik lain? Hmm memang waktu mak ada memang ya saja setuju saja biasalah orang kita yeah. saya nak tanya tuan-tuan perempuan apa orang-orang kita pagi ni kadang-kadang sebelum kita mati tahu nak mati ni mm -mm. duduk kat hospital tahu ni tapi buat benda-benda yang tak patuh syariah yang ni nak suruh belajar tu sebab faridatan ala kulli muslim wal wa muslimat ni. Kewajipan untuk menuntut ilmu ni semua orang. Sebab jangan buat salah waktu hidup. Ingat kerana harta kita boleh kena ke ataupun kerana harta kita ke syurga Allah Subhanahu Wa Taala. Tu ya. sebab kita nak bincang pasal hak ni, hak dan tuntut ni kena tahu. Ha ni ni, ni kisah menuntutlah ni. Yeah. dia tak puas hati. Yang anak perempuan pula kata apa Abang tak payahlah cakap banyak Lagipun itu kan mak cakap Sian dekat mak dalam kubur oh. ha, Itu standard drama lah ha, itu Dia dah dapat lah banyak tu, tu kan ha, Dia ha. dapat banyak memang Dia sedap cakap macam tu ah ha, <laughs> perempuan lah Minta maaf bukan bukan sebab perempuan kawan lain Tapi dalam kes saya ni A macam kentik. tu lah ha, Macam tu lah cerita uh, dia Tapi kalau lah dia dapat sikit Kalau kes orang Minta maaf Kalau orang-orang Perempuan khususnya Aku cakap pelan pula <laughs> Khususnya Kalau tak dapat Dia suruh sama kata pula ha, ini, ini perangai Ini perangai Saya nak suruh tabiat orang kita jadi yeah. tuan-tuan perempuan. Jadi sebabkan dia orang ni dapat lebih, dia suruh Alung sabar sudahlah lah. Redo. Oh, Alung dia Alung dapat buang -buang lebih. Alung dulu dengan Haa. ha, Saya nak bagi tahu tuan-tuan perempuan, yang punca dia orang bergaduh ni salah siapa? Hmm. Mak tak tanggungjawab ke mak terlebih tanggungjawab? Hmm. Ha, ni nak kita kira ni, nak tengok ni Inilah Sebenarnya lah. mak, apa yang mak buat ni memang tak patuh pun yeah. Mak buat apa? Mak buat wasiat hmm. Wasiat ni semua kenyataan yang merujuk kepada kematian kalau mak tak ada, kalau lepas ni mak ada, kalau mak tak ada, bukan mak tak ada tu mak pergi te, mak pergi TV studio TV Ali Jrah bukannya tu. Mak tak ada tu maksudnya mak mati dah. Ayah tak ada ayah mati dah tu maksud dia. So bila ayah mati sebelum mak mati, ayah mati kadang-kadang kita terlalu over. Yang ini kita kata tu, bertanggungjawab tu bagus tapi jangan sampai langgar syarak. Hak kena tahu. Ya ini ustaz saya tahulah anak saya, Ustaz. Anak perempuan saya, saya bagi dia sukati saya. Itu hak saya. Ingat tuan-tuan dan -tuan, puan-puan, hak memang hak. Hak tuan-tuan memang harta tuan-tuan sekati tuan-tuan. Tapi kena ingat Allah pandu diri kita. Yeah. Itu sebab saya sebut awal-awal tadi Al-Quran, zalikal kita bila roi Bafi. Memang kita jadi panduan, memang kita kena jadi rujukan. Itu sebab Nabi sallallahu yeah. alaihi wasallam, Nabi memang popular pun tuan-tuan dan -tuan, puan-puan pernah dengar pun tarakatuk fikum amrai lan tadilu riwayat Imam Malik. Aku tinggalkan kamu dua perkara Selagi kamu pegang dua perkara itu, lagi itulah kamu tak sesat. Apa dia? Al-Quran dan juga sunnah bagi Nabi Sallallahu wa Alaihi Wasallam. Sebagai mukadimahnya, mm -mm. itulah tuan-tuan puan-puan nak bagi nampak. Mm -mm. Ada satu kes lagi. Ya. Yeah. Oh, satu yeah. kes ni nak duduk, tapi dia ada satu kes pula dah. <laughs> Boleh, kita bukan tuan-tuan puan Tuan-tuan puan <laughs> Ada satu kes lagi. Bertanggungjawab waktu hidup. Saya ada kes bertanggungjawab. Ui, suami dia ni tuan-tuan puan-puan cukup bagus. Cukup bagus. Cuma masalahnya, dia buat pinjaman hutang dengan kad kredit pula Allah. Ha, ah, ni satu perangai orang kita. Saya ada kes, suami dia mati. Suami mati, meninggalkan isteri. Hmm. Oi, bagus. Bagi rumah-rumah pun selesa. Saya tengok gambar isteri dia bagi saya. Meninggalkan anak. Isu dia, tak kisahlah anak-anak lelaki dua orang, perempuan seorang. Cerita dia, uh, isteri ni call saya, Ustaz, macam mana nak buat Ustaz? Orang... Bank. Minta maaf, minta maaf. Yeah. Saya sebut. Orang bank, saya tak sebut nama bank apa. Mm -hmm. Orang bank dah tunggu depan pagar, Ustaz. Sampai tunggu depan pagar untuk hutang, ya? Hutang 20 k. kat kredit. Okey. Kredit, -kredit saja 20 k. Mana, Ustaz, kami nak cari, Ustaz? Duit arwah, tabung haji arwah, duit simpanan semua saya dah bagi pada anak-anak dah. Mm -hmm. Ni lepas-lepas berapa bulan dekat setahun ni tiba-tiba surat bank sampai RM20,000. Mm hmm. Suami saya dulu memang saya bagi Saya senang Ustaz Seronok saya Bagi nak Itu yang bagi nafkah tu mm. Bagi nafkah. Tapi lepas mati Allah Ustaz Susah saya ni Ustaz mm. ha, Itu sebab saya nak tunjuk cerita ni Kadang-kadang kita bertanggungjawab Waktu hidup yeah. Tapi lupa yang kita akan mati yeah. Itu sebab kita kena beringat Tuan-tuan puan-puan Sudah sekalian Yang hidup kita ni Kena ada aturan Mati juga ada aturan mm. Itu sebab tuan-tuan puan-puan Kena beringat Isteri kita adalah orang yang kita sayang. Hmm. Suami kita adalah orang yang tersayang. Kalau tak sayang tak bayar kayu, tak bayar kahwin lah. Ha, senang cakap bukan marah, nasihat. Macam marah tu Ustaz. bukan, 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 apa tu gaduh-gaduh gaduh. gaduh, gaduh. Ha, ha. Cerailah cara yang baik. Putus dengan cara yang baik. Tak payah gaduh-gaduh tuan-tuan puan-puan nak gaduh. Pasal apa? Sebab manusia bukannya perfect. Yeah. Tak ada manusia yang perfect pun. Siapa yang perfect? Eh yeah. yeah, jauh sekali. Ah, jauh, jauh sekali. saya lagi jauh lah. Tuan-tuan puan tuan -tuan, jadi nak bagi tahu tak ada siapa yang perfect pun kat sini. Yang penting kita sebagai manusia tunaikan hak kepada orang yang berhak yang apa tu menerima hak kita. Subhanallah. Insyaallah. Kadima betapa pentingnya ilmu tu hmm, Ustaz untuk memahami hak sendiri masing-masing tu. Baik suami mahupun isteri jangan terlalu tidak menunaikan tanggungjawab ataupun terlalu terlebih terlalu sehingga kan hmm. menyebabkan menafikan hak orang yang lain. Ya betul. Ha, nak dan nah, subhanallah. Baik uh, kita akan uh, ustaz kita nak berhenti berehat seketika boleh ustaz. Boleh ustaz. Insya Allah. Insya Allah, kita akan sambung lagi. Banyak lagi kita akan bincangkan soalan tentang nafkah hidup, uh, nafkah dah meninggal dunia, nafkah kalau lah bercerai ah uh, sebagainya. Selepas ini di Assalamualaikum sama Ustaz terus dia bersama kami sambil kita berehat terus kita berselawat kepada baginda oh, Nabi Sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah wassalatu wa ala Rasulillah kita di Assalamualaikum Assalamualaikum. Bincangkan kes Faraid pada pagi ini bersama dengan yang bahagia Ustaz Bukhari Sufian. Uh, InsyaAllah Tadi Ustaz dah memberikan sedikit uh, Mekadimah permulaan Betapa pentingnya ilmu itu kadang kita seronok sangat hidup Rasa macam hidup selama-lamanya Kita dah ada banyak komitmen itu Hutang itu untuk nak menjaga Terutama kepada suami Untuk menjaga keluarga, isteri dan anak-anak Tetapi bila kita terlupa Kita akan pergi Dan hutang itu siapa yang nak bertanggungjawab ke atasnya Menjadikan yang di bawah itu Yang waris itu menjadi terbeban Maka penting sangat ilmu Berkenaan dengan hak pada hari ini Kita nak pelajari MasyaAllah Tapi sebelum kita nak meneruskan perbincangan bersama-sama Ustaz Bukhari. Kita nak saksikan dulu paparan video kita sediakan berkaitan dengan perbincangan kita pada hari ini. Ayuh sama-sama kita saksikan. dan suami saya sebenarnya baru saja kemalangan dan cacat kekal. Cacat kekal dan terpaksa berhenti kerja. Tapi um, sekarang ni sekiranya suami saya ada ada wang simpanan dan juga dapat wang pampasan daripada uh, kemalangan yang yang dihadapilah. Uh, Cuma ni sekarang ni apa masalah saya yang saya hadapi sekarang ni bila duit simpanan dan duit duit pampasan tu hampir habis dan datang pula masalah lagi satu bila keluarga mentua saya sendiri desak saya desak saya desak sebagai seorang isteri dan desak suami saya juga untuk tuntut sedikit daripada wang pampasan tersebut jadi saya sebagai sebagai menantu dan suami saya sebagai anak sendiri jadi macam tak tahu macam mana nak cakap dekat uh, apa nama tu keluarga kami tentang kami sebenarnya ada masalah dari segi kewangan sebab duit pampasan tersebut hampir habis saya saya nak tanya patut tak saya sebagai menantu sendiri cakap dengan keluarga mentua saya yang kami ada masalah kewangan boleh bagi penyelesaian tuntut hak jalankan dan ambil tahu itu hari ini apabila isu seorang isteri itu sendiri, suaminya kemalangan cacat kekal, ada simpanan dan ada uh, pampasan tetapi hampir habis, tambah jadi masalah bila keluarga yang sebelah sana minta sedikit uh, bahagian pampasan kita bersama dengan Ustaz Bukhari Sufian uh, uh, Ketua Penolong Pengarah uh, bahagian uh, dakwah dan pemasaran Majlis Agama Islam Negeri Selangor, Ustaz uh, Subhanallah uh, uh, itu itu su situasinya itu adalah situasi yang benar-benar berlaku Ustaz Subhanallah, hmm. tapi soalan saya berkaitan dengan nafkah dan pusaka ni ustaz. Boleh ustaz mungkin uh, sedikit intro juga lagi. Bagaimana urusan tanggungjawab nafkah tu memang sangat berkait rapat juga dengan urusan pembahagian harta pusaka si mati ustaz. Baik. Bismillahirrahmanirrahim. Uh, terima kasih Nafal, amal yes, tuan-tuan so. puan-puan sidang penonton sekalian. Mm -hmm. Uh, berkaitan dengan hak dan uh, faraid ini hmm. dia memang ada kaitan pun waktu yeah. kita hidup ni hmm. sebab dia dia kita menerima harta pusaka kalau kita bincang pasal harta pusaka berkait rapat bila kita ada hubungan perkahwinan yeah. dan juga keturunan hmm. so benda-benda ni memang berkait rapat hmm. jadi tuan-tuan puan-puan waktu kita hidup memang kita ada hak hmm. kat tuan-tuan puan-puan nak kena tahu waktu hidup ya tunaikan hak satu. Yang kedua kalau cerai hidup. Dia pastinya kita akan bercerai. bukan saya nak kata semua orang bercerai. Nak bagi tahu tuan-tuan puan-puan sidang penonton sekalian Hidup kita ni kalau bila kita ada pasangan pastinya cerai hidup cerai mati ni pastinya berlaku. Jaranglah kita nak pastikan yang kita dapat mati bersama-sama. Walaupun lagu tu banyak nak mati bersama hidup bersama ah. tapi susah nak sesuk tu susah. Melainkan kita sama-sama bawa kereta pergi terjun gaung. Tak itu pun takut hidup salah seorang tu. Bukan apa tuan-tuan maksudnya untuk mengancam mati bersama ni dia agak sub terlalu subjektif tuan-tuan puan, puan Jadi kalau cerai hidup cerai mati ni kalau cerai hidup tuan, -tuan puan-puan waktu hidup ni kita bercerai. Jadi apa hak kita? Hak kita waktu kita bercerai waktu hidup ni adalah antaranya adalah harta sepencarian, antaranya nafkah yang nanti kita ada soalan berkaitan dengan hutang nafkah hmm. ataupun nafkah yang tidak nafkah yang tidak ditunaikan waktu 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 hidup ni. Yeah. Jadi tuan-tuan puan-puan bila kita cerita berkaitan dengan nafkah, hak dan juga yang lain-lain ni, kita nak kena faham. Kita kena tahu bahawasanya satu ilmu untuk fahami hak. Yeah. Semua orang sekarang ni semua cerita pasal hak Abang sepatutnya Saya sepatutnya Dia Kini tambah dengan isu semasa Ustaz yeah. Dia dah jadi Pergolakan dah jadi Dua side Ustaz yeah. oh, dia, ada, dia, ada, dia ada team ada, dia sebab uh, Ya yeah, ya yeah, ya yeah. Sedangkan ilmu itu Yang sepatut <laughs> menyatukan Ustaz Ya yeah, ah. betul betul Dia sebenarnya cerita pasal apa? Sebab mm. ilmu je yeah. Manusia ni Kalau ada ilmu Dan iman Selesai mm masalah -mm. yeah. Kalau ada iman Semata-mata Ilmu tak ada Rosak kita oh, jauh. Kalau ada ilmu Semata-mata Tak ada iman Pun rosak juga mm. ha, Itu yang kes Bawa lari duit lah Tipu orang situ Tipu orang sini Ambil hak situ Ada iman dah terlampau baik sangat pula dah hmm. tak nak ambil tahu pula dah ha, itu itu benda tu yang kita nak minta gabung ilmu dan iman hmm. hidup sebagai orang Islam kena ada ilmu dengan iman hmm. baru boleh pandu diri kita hmm. tak adalah kita asyik nak marah aja kerja kita hmm. nak orang kita pantang bunyi hon pun marah. Ya Allah hari ni pantang tegur tuan-tuan perempuan. Bukan kata dalam rumah saja. kereta terus kalau bunyi hon. main handphone eh, bukan main handphone, uh. tekan hon sikit sikit je marah jugalah. Uh -huh. Ha nak kata orang kita ni terlalu sensitif tu. Yeah. Sensitif tak kena tempat lah tuan-tuan perempuan. Mm. Jadi bila balik cerita berkaitan dengan ada ilmu, nak kita nak kena faham hak kita, hak-hak yeah. ni. Yeah. Jadi tuan-tuan perempuan saya nak relate sikit ada kes berkaitan dengan hak. Boleh saya relate kan Silakan. Uh, hak berkaitan dengan ada seorang, kita ada satu kes. Ayah ni tumpang nama anak. Mm -mm. Ayah tumpang nama anak meninggalkan isteri, meninggalkan anak-anak. Boleh saya bangun? Silakan, Ustaz. Ya? Pakailah carta yang sama. Pakai carta sama? Aa, pakai carta sama. Walaupun aa. kes berbeza. Itu ayah lah tu. Aa, yang ayah, ayah. ni kes dia ayah. Ayah dia ni aa. pakai nama anak, mm. nama anak untuk beli rumah. Mm -mm. Bila beli rumah pakai nama anak, mm. ialah yang bayar ni ayah. Yeah. Ayah mati. Bila ayah mati anak-anak ni semua tengok. Ish, rumah ni rumah ayah bayar. Tak apalah disebabkan mak hidup lagi, bagi lah mak hidup. Eh mak hidup lah bagi lah <tuk> mak, mak, duduk situ mak hidup lah bagi mak hidup, duduk dekat situ mak pun duduk sampailah tujuh tahun dekat rumah tersebut mati pula mak bila mati sebut saja mak tuan-tuan puan-puan adik-beradik ni mula tanya pasal rumah So anak sulung ni kata ini rumah saya. Mm -hmm. Dan terang-terang nama situ. Terang tu nama saya dalam mm -hmm. geran. Kalau tuan-tuan puan-puan mm -hmm. ikut uh, kanun kanun tanah negara 1960 mm -hmm. 1965 jelas mengatakan pemilikan yang sah adalah nama yang tertera di dalam geran. Yeah. Jadi dekat sini adalah pemiliknya yang sah yang ni. Mm -hmm. Tetapi kena ingat yang bayar ni pada sini. Ya. Yeah. Ayah yang bayar Maksudnya anak tu satu sen pun tak keluar Tak, tak keluar kan? pun Tak keluar satu sen pun ah, Tapi anak nak kredit Dan ayah pun tak sebut mm -mm. Ingat apa-apa Tuan-tuan puan-puan Nak faham tu hak Masing-masing nak tuntut hak Dia kata dia Ini hak saya mm -mm. Ah, dan Saya nak tunjuk per per Pertindihan hak tu Dan pada masa sama, -mas Yang sini pun ada hak Dia kata Kita paraik Sudahlah uh, bang. Bukan apa Ini ayah bayar Tumpang nama je Eh sukatin saya lah Ini hak saya Jom lawan mahkamah Nampak tuan-tuan puan-puan Dua-dua kata ada hak ini cerita di kalangan adik-beradik saya nak tunjuk ni. Masing-masing kata dia ada hak dia. Serupa juga cerita tuan-tuan puan-puan berebut berebut duit. Mak kata nanti seribu ambil lah seorang. Meninggalkan mak ni meninggalkan tiga orang anak. Anak lelaki dua orang, anak perempuan seorang. So bila mak mak sebut ke mak adalah duit. Yeah. Duit sikit nanti kalau mak mati nanti kongsilah. Bila mak mati, mak ada sebut yang tu. Bila mati masing-masing berebut duit. Hmm. Berebut berapa? RM1,000 je. Oh. Bukan banyak pun. Sebab masing-masing kata hak saya. Bila saya tanya anak sulung kata apa? Saya kata kenapa gaduh-gaduh ni? Eh kami berebut ni ustaz. Kami tak puas hati. Ni hak saya ustaz. Ni hak saya nampak, nampak nak tunjuk tu perbandingan. Ni kalau kita fikir logik, oh, ah, dia pun rasa betul juga. Ada alasan tu kukuh masing-masing. Sebab so, yeah. macam kita ni pun ada hak. Yeah. Dia pun ada hak. Yeah. Ah ha, sebab kereta nak pertindihan hak ni. Ha, ini pun dua tim juga. Ah ha, bila cerita dua tim ni, oh, eh, yeah, pun, ada tim, ini pun ada tim juga. Ni pun ada tim juga. Kita ni tuan-tuan puan puan dia bukan bukan tim siapa betul siapa salah. Tengok mana neraca mengikut neraca ilmu. Yeah. So tuan-tuan puan-puan tengok sini. Kita saya tengok alasan yang pertama. Okay. Alasan anak pertama kata saya patut ambil duit duit mak tu sebut sebab hak saya kerana hak saya tu sebab apa? Sebab saya bayar duit elektrik dengan air rumah mak. Jadi hak saya lah seribu je bukan banyak pun ustaz. Saya ambil lah. Anak kedua kata apa pula bang? Saya patut ambil bang. Sebab apa pula awak patut ambil? Saya tanya. Sebab saya yang bagi duit belanja mak. Mak mm -hmm. teringin keli tiga rasa. Saya beli. Keli tiga rasa tuan-tuan buat -tuan, bukan benar orang buat. Uh, Siakap sup. Saya yang beli. Semua perbelanjaan rumah saya yang beli. So, abang tak beli untuk mak. So, saya lah ambil seribu. Bukan banyak pun. Hak saya lah. Dia pun kata hak. Ha, nampak macam, eh, kita pun jadi wah-wah juga yang duduk tengah ni. Macam masing-masing kuat ni. Adik perempuan kata, Bang, tak payahlah cakap, bang. Kalau nak cerita pasal hak, saya lebih berhak seribu tu asudah. Sebab apa pula? Sebab, Ustaz, saya nak bagi tahu Ustaz yang jaga mak saya. Yang duduk dengan mak saya saya. Yalah. Saya yang mandikan mak, basuh berak mak segala-galanya saya. Yalah. Saya yang jaga mak dekat hospital, duduk waktu PKP tu saya orang paling lama duduk beratur bawa mak tu, beli mm -mm. So nak bagi tahu tuan bukan banyak pun 1000. Saya ambil lah 1000 tu sebagai upah. Mm -mm. Nampak tuan-tuan puan-puan. Nah, isu simple saja, 1000 aja. Tapi nak bagi tahu tuan-tuan puan-puan, biasanya manusia ni akan bergaduh kerana harta je. Kalau tuan-tuan tengok isu semasa ni tak nak sebut tuan-tuan guna -tuan ular fahamlah. Semua isu-isu harta je dia tak tahulah mungkin dia kata alasan itu cerita lainlah hmm. tapi nak dikaitkan memang isu harta itu sebab Allah subhanahuwataala sebut harta ini sebagai ujian ataupun fitnah. Naufal, kita hari-hari bangun pagi, datang dalam studio, cakap-cakap, mm -mm. gaji masuk tiap bulan. Mm -mm. Itu untuk apa? Tu? Kita datang kerja, bukan sahaja. Tak jarang orang datang kerja. Nak, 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 pergi mana? Sahaja datang kerja. Tak, tak bayar gaji pun. Mm -mm. Tak jarang. Tak pernah lah kalau ada orang tu mm -mm. maksud lah. Bi <laughs> biasanya dia nak upah atau benda nak duit lah. So, bila ada duit, dia nak sara keluarga dia. Mm -mm. yang bertanggungjawab, Alhamdulillah, dia sara keluarga dia. Dia bagi isteri, bagi anak, bagi mak, bagi ayah. Jangan lupa bagi mak dengan ayah. Mm -hmm. Ha, lupa juga tuan-tuan perempuan puan hmm. ha, dah bibi pula cerita hmm. dia. Ah ha, so <laughs> so sambil boleh, sambil sambil. Ah ha, so tuan-tuan dan -tuan puan bila dah jadi harta, kumpul beli aset, beli tu beli ni, dah jadi harta. Itu sebab Allah sebut dalam dua kali dalam Al-Quran, surah Al-Anfal, surah At-Taghabun. Al Allah kata harta ini sebagai ujian ataupun fitnah. Itu sebab tuan-tuan dan -tuan puan bila Allah sebut harta ni sebagai ujian, kita kena beringatlah sampai bila-bila. Sebab semua orang ada harta belakang Kita dah cerita dah besok pertama lagi kita dah cerita yeah. Semua orang ada harta belakang Tak ada siapa yang boleh declare dia tak ada harta Jadi tuan-tuan, puan-puan Melalui harta lah kita Seperti mana saya sebut tu Kita nak pasti diri kita ni dapat redha Allah Hidup kita tuan-tuan puan-puan bukan saja seronok-seronok tetapi kita nak dapat redha Allah. Yes. Hidup kita ni ada misi, ada misi ni. Bukan syok-syok duduk rumah habiskan masa tua, habiskan masa pencen. Ah tuan-tuan ah, tunaikan hak yang sepatutnya. Yes. Bayar pada ikut yang sepatutnya. Yang yang oh, isteri faham hak dia. Uh, suami faham hak dia. Anak pun faham hak dia. Semua orang kena faham hak dia. Jangan melampaui batas. Yang ni Nabi Allah Subhanahu Taala sebut dalam Al-Quran. Manusia ni kalau nampak terlalu ego selalu nampak terlalu ego dia jadi melampau batas. Ya. Yeah. Ha, jadi benda-benda macam ni yang kita nak pandu iman. Ha, tu saya kata iman tu. Saya so, ada satu lagi cerita tuan-tuan dan -tuan, puan, puan berkaitan dengan ayah juga. Hmm. Orang minta maaf lah geng-geng ayah. Hmm. Ni bersehat juga. So isteri dia mati. Tadi cerita banyak pasal uh, uh, isteri je. Ha, hmm. ni uh, pasal suami ni isteri pula. Isteri mati. Bila isteri mati meninggalkan suami adalah anak-anak. Hmm. So, isteri ni ada ada kebun derian. Hmm. Derian kucing tidur. Hmm. Pernah makan derian kucing tidur? <laughs> Bukan dia yang musang king apa barang musang king. <laughs> <Kucing. laughs> yang ni kucing tidur. So dalam kebun dia tuan-tuan perempuan, oi banyaklah pokok-pokok durian dia tu berbuah-buah lah. Yeah. Ayah bila mak mati, ayah isytihar tahun mak-mak uh, mati pada tahun 1988. Hmm. Cerita lama ni. Lama dah. Tapi nak bagi tahu sampai hari ni mak masih lagi pemilik tanah tersebut. Mm -hmm. Mak masih. Mana ada, minta maaf. Mana ada orang mati pemilik harta? Yeah. Dia tak boleh tuan-tuan puan. Tuan -tuan. Tapi isu dia apa dia? Ayah bagi tahu nak bagi tahu semua anak-anak ayah tanah mak kekal tanah mak. Mm hmm Jangan seorang pun tuntut hak masing-masing. Mm -mm. Oh, paham pula tu, tu haji ni. Ha, haji ni minta maaf, bukan nak berendahkan orang mana-mana. Tak, tak, ni cerita betul, ni cerita betul. Mm -hmm. Minta maaf, saya mohon izin. Okay. So, jadi tuan-tuan nak suruh kita ambil itibar. Tuan haji ni kata apa? Jangan seorang pun anak-anak ayah petikai berkaitan dengan tanah mak. Niat baiklah tak nak bergaduh. Ya, kononnya tak nak bergaduh. Tapi ambil hak orang. <laughs> ha, ambil hak anak, dia lupa anak dia ada hak. Anak-anak ni -anak duduk senyap, semua berbeza pendapat yang jumpa saya ni anak. Dia minta maaf tuan-tuan perempuan -tuan, yeah. buat. So boleh tak cakap dengan ayah saya ustaz? Saya kadang, kadang kesian. Sebab apa? Hasil kebun tu ayah pergi buat jual pula. Uh, alamak. <laughs> buat jual tuan-tuan perempuan bayangkan kalau buat jual dapat hasil makan dia. Heeh. Uh -uh. Ya dia adalah kongsi tapi ambil hak orang. Itu sebab tuan-tuan perempuan surah An-Nisa ayat 7. Allah jamin hak waris. Uh -uh. Allah sebut lirrijalinasibu mimma tarokal walidani wal-akhrabun. Walinnisa'i nasibum mimma tarakal walidani wal aqrabun mimma qalla minhu aw kasura nasiban mafruḍa Allah jamin bagi orang-orang lelaki -orang kita lah akan tetap mewarisi akan mewarisi pusaka daripada ibu bapa dan juga kerabatnya serupa juga dengan orang perempuan. Orang perempuan pun Allah jamin. Siapa kata orang perempuan Allah tak jamin? Hmm. Orang perempuan Allah jamin juga. Ah orang kita oh, Ustaz faraid tak adil. Hmm -mm. Pusaka tak adil sama rata sudahlah. Saya suka tanya sama rata mana pula hukum dia? Ah ha, nanti kita bincanglah tajuk lainlah tuan-tuan perempuan So balik-balik cerita tuan-tuan perempuan orang perempuan pun nak Allah jamin. Hmm. Maksudnya hak selepas mati hmm -mm. kita kena tuai, tunai tuan-tuan puan-puan. Bukan yang sekadar hak waktu hidup saja. Waktu hidup Ustaz saya yang bela anak saya. Hmm -mm. Saya yang jaga dia orang, saya pergi sekolah. Itu kira dia lah tu Ustaz. Ingat tuan-tuan puan-puan, itu sebab Allah Subhanahu Wa Taala sebut dalam bab pusaka, cerita cerita bab pusaka tuan-tuan puan-puan, anak lelaki dua bahagian, perempuan satu bahagian. Mm -hmm. Allah tak sebut kalau meninggalkan ayah, anak-anak tu ikutlah ayah tanggunglah. Mm -hmm. So ini tanggungjawab ayah tadi, ada ayat tadi. Yeah. Tanggungjawab ayah kena sedia pakaian, nafkah, nafkah kepada anak, jangan dikira pula harta pusaka pula. Mm -hmm. Yang ni kita nak kena clear tuan-tuan puan-puan. Jadi, tuan-tuan, puan-puan, jangan ambil hak orang. Kadang-kadang, tuan-tuan, puan-puan, mm. kita ni tak tanpa sedar. Mm. Isteri dia mati, you Nova. Know yeah. Isteri ni mati, waktu su suami ni punya lah bagus, tuan-tuan, nak membahagiakan isteri ni. Ya. Yeah. Uh, what, isteri mati Meninggalkan barang kemas Suami ni asyik beli barang kemas Saja kat isteri mm -mm. Isteri mati Bila isteri mati Suami nak kahwin lain mm -mm. Bila nak kahwin lain Dia ambil balik barang kemas Yang dia bagi pada isteri dia tu Aku yang bagi dulu uh, Aku yang bagi Aku yang beli mm -mm. So saya, uh, Bila jumpa saya Saya kata Tuan Haji Tuan tuan tak boleh ambil semua Sebab tuan punya adalah Satu pempak je Sebab si mati meninggalkan anak Bila si mati meninggalkan anak Tuan hanya dapat berapa? Allah bagi dalam Al-Quran berapa? Allah tetap Ini rules dia. Hai tuan-tuan, puan-puan. Kalau bab nafkah, ikut kemampuan. Tapi kalau bab paraik, tak ikut kemampuan. Dia ikut rules dia. Satu per empat, satu per dua, satu per tiga, satu per enam. Yang Allah sendiri tetapkan nasibam mafruḍah inilah yang aku dah tentu tu sebab tuan-tuan puan-puan ambil mang kemas yang dikatakan dia yang beli jadi tuan-tuan puan, puan tanpa sedar kita makan harta haram dalam bab pewarisan surah al-fajr ayat 9 Allah subhanahu wa taqulunatu aklalama kamu campur adukkan antara yang halal dan haram dalam bab pewarisan jadi tuan-tuan balik-balik cerita tadi saya nak ulas sedikit video tu yeah. boleh nak Silakan Dah macam saya punya rancangan Suami, tu silakan Ustaz. Suami <laughs> tu ah uh, baik. Uh, tadi cerita tadi pampasan. Pampasan. Pampasan ni Itu Saya bila tengok uh, VT tadi uh, Saya teriak ada kawan saya Sahabat sedemikian lah. Yeah. situasi, su Baru situasi dia sedemikian Tapi tapi tak Kek dia bergaduh tu tak adalah uh, Tapi cerita dia Yang ni tadi bergaduh Tapi memang kek bergaduh ni biasa yeah. uh, Duit pampasan apa semua Kadang-kadang bukan kata pampasan Duit khairat kematian lah, pun bergaduh dah la ilaha illallah gairat kematian kadang-kadang tuan-tuan kadang-kadang kita ada bank tu habis ni so kita tuntut dapatlah sampai berbelah-belah ribu bank tu bagi bank ni bagi persatuan tu bagi pampasan kerajaan pampasan tu bagi yang tadi pampasan takaful pampasan orang kita panggil insurans insurans haram pampasan takaful pampasan takaful tu semua tu tuan-tuan puan-puan memang duit belako jadi ada kes saya berebut pula Allah, Allah. Itu sebab tuan-tuan puan-puan saya kadang kuliah dekat uh, dekat orang-orang senior ni saya beringat tuan-tuan puan-puan janganlah dok mencelah lebih kalau bab-bab harta ni. Mm -mm. Tuan-tuan puan-puan saya yakin anak dah tunaikan hak dan anak tu ada pasangan. Mm -mm. Kalau dia mati pasangan dia tetap ada bahagian bahagian harta pencarian ke, mm. tuntutan nafkah, tak payah dibantah benda-benda tu. Ikut kepada rules. Tapi kalau waktu mati pun ada bahagian dia. Mm. Kalau pasal khairat kematian, pampasan, itu untuk pembelanjaan rumah. Mm. Bukan untuk dia berjoli nak bawa pergi Pevi contoh, bawa pergi Sogo contoh. <laughs> bukan, bukan yang tu. Kalau dia pergi mm. sekali pun mungkin dia nak membahagiakan hati dia dengan suami. Dia yang tak sihat. Mm -mm. Mungkinlah macam tu. Yeah. Jadi tuan-tuan, puan-puan, kes ialah kita kena faham tu saya lukislah tuan-tuan ha. puan-puan. Kadang-kadang dia kalau cakap saja tak faham. Okay. Dia lukis berguna boleh. Ah bagi lagi jelas. Tuan-tuan puan-puan hari ini pembelanjaan rumah. Saya tunjuklah seorang tiga Pembelanjaan rumah 3000. Contoh contoh saya kata bukan betul pun contoh. So suami isteri bekerja bersama ada kena bayar elektrik, ada kena bayar air, Bayangkan kena bayar bayang. apa lagi? Uh, air macam-macam, uh, bank sekolah, rumah, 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 rumah personal loan, air yeah. macam-macam nak bayar, buat tu. So kalau salah seorang mati, masa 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 hidup seorang seribu setengah contribute Seorang seribu setengah. Separuh-separuh. Seorang yeah. separuh-separuh. Bila salah seorang mati ataupun salah, salah seorang tak dapat kerja hilang, yeah. dapat pampasan contohnya. Dapat pampasan nak cover tu 3000 tu bukan senang bukan eh bukan senang tuan-tuan dan -tuan, bukan datang studio dapat seribu setengah eh siapa punya ni ambil dah ambil dah. tak boleh macam tu tuan-tuan dan -tuan, tak ada dia jumpa, jumpa pergi makan pun jatuh kat oh, uh, daripada atap ni dapat uh, seribu setengah oh, dapat seribu setengah dia tak ada mahu macam tu tuan-tuan dan -tuan, puan so nak bagi tahu tuan-tuan dan -tuan, puan semua orang tak kira mak tak kira ayah suami isteri anak hmm. kena faham bahagian masing-masing tak kiralah tuan-tuan puan-puan tak kira lah kita rasa kita berhak macam cerita tadi. Saya ini isteri saya. Ustaz yang ustaz sibuk tu kenapa? Yeah. Dia marah pula kita pula dah. Ini isteri saya tak nak isteri saya. Nama ustaz pun tak ada. Memang nama saya tak ada. Saya kata saya pun tak teringin tanah ni pun. Saya itu. Kalau nak bagi tu lain cerita. Saya itu <laughs> cuma nak bagi tahulah tuan-tuan puan-puan. Tuan ni makan hak orang. Tuan, tu, tuan dah bagus. Haji dah bagus. Tapi masalahnya makan hak orang ha ini anak sekali saya anak saya bukan ustaz bukan anak saya dah ada menjawab-jawab macam tu pula jadi tuan-tuan puan-puan itu sebablah tuan-tuan puan-puan iman dengan ilmu macam mana nak kukuh iman ilmu kena tuntut ilmu lah. Ha, hmm. itu sebab TV Hijrah, Alhamdulillah saya beri pujian, kredit kepada TV Al Hijrah. Sebab melalui slot ini, ramai yang mula buka mata. Yeah. Saya baru tahu, tak, saya kadang-kadang datang, baru ni minta maaf Tan Sri, mohon izin, tapi saya tak cerita sebut nama siapa. <laughs> datang daripada KL ni, datang ke Seremban, hanya semata-mata cerita pasal isu dia. Aha. Isu dia, bukan isu dia Yalah, e, ada, bi Biasalah semua orang ada masalah So, nak bagi tahu orang buka mata Itu sebab tuan-tuan, puan-puan Nak tak nak, dia usul Yeah. Zaman dulu Imam Syafi'i pun naik unta pergi cari Allah. ilmu yeah. Kita buka TV je ya. Itu pun Sambil mudah buka TV minum kopi sama Allah mudahnya tentu ilmu hari ni tuan-tuan Itu pun malas Allah, Allah. <laughs> Malah dengar buka cerita lawak Lawak manjang tuan-tuan dan -tuan, tuan -tuan, puan-puan eh, Itu nak kononnya nak hilang straight Tapi lupa ilmu tu lah nak pandu diri kita tuan-tuan hmm. dan puan-puan InsyaAllah Subhanallah tu dia Pentingnya ilmu. Bila banyak niatnya baik tetapi bila ilmu tak ada, caranya salah, ramailah yang menjadi mangsa dan mendapat hmm. masalah kat situ. Korban menjadi korban. korban kat hmm. situ. Allah Akbar minta jauh. itu pentingnya kita nak belajar pada hari ini. banyak lagi. Tadi banyak intro-intro daripada Ustaz dan contoh-contoh kes yang menyebabkan kita sepatutnya buka mata apa pentingnya uh, menimba ilmu. Walaupun kita kata ini soal harta, janganlah kita ini bukan materialistik tidak. Sebab kita tak nak ada yang menjadi korban dan menjadi mangsa. Baik, selepas ini kita akan sambung lagi bersama dengan Ustaz Bukhari. Terus setiap bersama kami di Assalamualaikum. Assalamualaikum. Jangan ke mana-mana. Alhamdulillah wassalatu ala Rasulillah. Terima kasih kepada sahabat yang sentiasa setia menunggu kami untuk sama-sama kita merungkai isu-isu kekeliruan berkaitan dengan nafkah berkaitan dengan faraid. Subhanallah. Bersama lagi bersama dengan Ustaz Bukhari Sufian, Ketua Penolong Pengarah Bahagian Dakwah dan Pemasaran Majlis Agama Islam Negeri Selangor. Subhanallah. Saya nak tanyakan soalan sahabat kita daripada Telegram. Hmm. tetapi sahabat ini mohon tidak disebut nama katanya. Boleh, boleh Ustaz. Suami saya suruh saya buat loan ratusan ribu ha. untuk siapkan rumah sewanya dan berjanji akan bayar secara bulanan kepada saya dari hasil duit sewa rumah tersebut hmm. ha, tapi malangnya Ustaz, suami saya tak nak bayar, hmm. sebaliknya suruh saya ambil dari duit insurans dia sekiranya dia meninggal dunia ha, bagi menjelaskan hutang-hutang tersebut, pertanyaan saya Ustaz, boleh tak saya senaraikan hutang-hutang suami saya pada saya dalam wasiat saya ha, supaya anak-anak boleh ambil tindakan selanjutnya sekiranya saya meninggal dunia ha, ini kes bila Allah. banyak janji, banyak hutang sebagain, uh, you, you, meninggal yeah. dunia itu, ha. boleh Bismillahirrahmanirrahim. warahmatullahi mm. wabarakatuh Naufal, yeah. sidang penonton sekalian Bila tadi kita rehat, tadi kita bincang-bincang mm. sikit lah mm. Dia perkahwinan ni tuan-tuan perempuan Asas dia persefahaman mm. Kita mesti kahwin dengan orang tu sebab kita suka kat dia ataupun sayang kat dia mm. Cinta kat dia lah, senang cerita cinta lah tak ada orang kahwin kerana saya tak cinta dengan dia yeah. Dia mesti lahirnya rasa cinta dia tu So nak tak nak tuan-tuan perempuan kat, Cerita dalam rumah, bincang dalam rumah mm. Kalau tak puas hati, lain katakan tak boleh tak, tak boleh buat bincang lah Saya dah cakap ustaz, suami saya suruh macam tu Contoh situasi tadi yeah. Kalau macam tu berlaku, ada cara lain hmm. Yang bagi bagi duit tu pahal pula hmm. ha, Itu sebab kena bincang Bang, saya tak ada duit bang hmm. ha, Itu asas perbincangan Kalau tak setuju, cakap tak setuju Ni, suami suruh uh, Yang, awak kerja kan Awak tanggung lah uh, van sekolah anak hmm. Awak pun ada duit Isteri eh, kata, okey bang, tak ada masalah lah Saya tak ada benda hmm. Okey lah mm -hmm. Dah setahun Eh isteri kata lama bang Suruh saya bayar bang mm -hmm. Bincang-bincang balik Abang tak ada duit ke mm -hmm. Yang Cuba tengok ekonomi bang mm -hmm. Allah abang Awak minta barang kemas hari tu Habis bonus saya dah mm -hmm. Abang Bila bincang-bincang oh, oh salah kita juga mm -hmm. So benda-benda tu kena bincang Bila apa yang kita tengok pada isu semasa hari ni mm -hmm. Perbincangan tu tak ada Tak rasa rasa diri mencuk, bukan minta maaf. Buk, kita ni tak perfect. Asas ni kita tak perfect. Bila kita tak perfect, kita kena compliment. Aku right. awal-awal kita sebut, compliment each other. Mm. Kita jangan compete. Mm. Kita kena mesti compliment, lengkap melengkapi antara satu sama lain. Mm. Mungkin suami kita jenis dia bagus tapi duit tak ada. Mm. Isteri pula banyak duit. Contoh tuan-tuan, contoh ini tuan -tuan, tak ada kena mengena mana-mana, tuan-tuan -mana. mm. jangan ada relate mana-mana. So <laughs> Bukan relax Relate So janganlah relate mana-mana So tuan-tuan puan So isteri kena rasa tanggungjawab lah Suami mungkin suami jadi Mr. Mama Contoh Mr. Mama Masak Kita balik letih bang Masak apa bang Allah Abang masak kari ni seronok saya Terima kasih lah bang Kalau tak ada kari ni Allah makan luar Ingat tuan-tuan Makan luar bahaya pula Jantung lah Kolesterol lah Makanan-makanan luar Bukan sihat sangat Tuan-tuan puan-puan Jadi cerita macam ni Tuan-tuan puan-puan Isteri tolong masak itu sebagai satu peritrafan. Okay. So kita yang mungkinlah isteri rasa ish, terima kasihlah bang. Tak apa bang. Abang nak apa bagilah. Baru-baru mm. ni tuan-tuan, saya yeah. tengok ada kat TikTok, mm -mm. isteri dia buat kejutan birthday. Okay. Takulah mungkin birthday ataupun uh, ada lah mungkin birthday saja ataupun semua. Isteri, uh, suami bangun nak pergi kerja, buka je dashboard uh, kereta tengok duit banyak keping dalam dalam dompet dia. Allahuakbar uh, uh. Itu nak kata asas persefahaman seronoknya. Mm. Seronok kan Nova kan? Eh, isteri seronok. bagi duit oh. contoh kan. Soal laki <laughs> ni seronok. laki ni ada komitmen tuan-tuan perempuan puan. Isteri ni komitmennya tak ada. Mm. Tapi kalau isteri tu nak nak komplimen. Mm -mm. Baguslah tuan-tuan. Asasnya berbincang. Jadi bila balik bincang balik berkaitan dengan hutang. Ya, yeah, hutang tadi. Tuan-tuan puan-puan, saya nak sebut hutang ni cukup bahaya. Orang kita dok faham tuan-tuan puan-puan, tak izin tuan-tuan orang kita duk faham bila berlaku saja kematian bila berlaku saja kematian ustaz, ustaz nak buat apa ustaz saya tunjuk sekejap bila lepas kematian orang kita duk faham apa dia pertama sekali orang faham kita orang kita faham urus jenazah alhamdulillah lah faham yang tu urus jenazah nombor dua nombor dua ustaz muafakat ha ni salah tuan-tuan puan tuan-tuan dan puan-puan muafakat yang cerita macam ni tak betul tuan-tuan dan -tuan, puan-puan mana pula mana datang pula sumber macam ni dia yang sepatutnya ada lima perkara yang tuan-tuan puan-puan sidang penonton kena tahu bila berlaku saja kematian yeah. sebab saya tengok ni dah jadi satu budaya kita amalan yang perlu diperbetul tak kira lah soalan daripada mana saya dapat soalan daripada Indonesia daripada Singapura daripada TV Ijrah sendiri lah kadang, kadang orang tanya melalui WhatsApp macam-macam Sabah Sarawak semenanjung Malaysia apatah lagi lah hmm. so nak bagi tahu orang kita saya nampak secara umumnya dok faham ustaz lepas urus jenazah muafakat kalau tak, kalau gaduh baru kami cari paraik benda ni tak betul tuan-tuan mau buat ni kita nak betul nak bring wash diri kita ni akal fikiran kita Islam tak ajar begini nabi pun tak pernah ajar yang ajar macam mana pertama Sekali tuan-tuan, puan-puan Urus jenazah mm -hmm. Lepas urus jenazah Selesaikan hutang piutang si Mati Utang. Hutang mm -hmm. Bila sebut pasal hutang Dia ada nombor tiga ni Hartus pencarian mm -hmm. Nombor empat Selesaikan wasiat si Mati Wasiat Nombor lima Baru paraik mm -hmm. Kalau ada baki mm. Kalau ada baki Ya yeah ustaz sama rata dekat mana sama rata tu hujung sikit ha di hujung ah. ha maksudnya dia lambat lagi tu dia kena pada A dulu Ujung hujung step yang keempat daripada nombor 5 ni yeah. ha tu kena tuan-tuan netis slot lah cerita ah. dia so nak cerita pasal hutang Utang, Utang. hutang ni kadang-kadang tuan-tuan puan-puan saya dapat jenis-jenis jenis jenis kes dia pula uh, ayah dia berhutang dengan mak cik dengan adik dia lah Lepas tu bila ayah ni mati, adik mak makcik ni datanglah tuntut hutang. Balik. Anak kata apa? Yang berhutang tu ayah saya. Sekarang ni duit ayah saya tu turun pada saya. So tak ada kaitan dengan saya. Apa hal pula tak ada kaitan itu hutang. Itu sebab nak kena faham sebab anak tak faham lah tu cerita dia. Tak tahu macam hutang. mana. Hutang, hutang kena selesai dulu. Tuan-tuan, perempuan bila cerita pasal hutang, ha, nak cerita pula pasal hutang. Hmm. Nabi sebut hmm. nafsul mu'min mu'allaqah bidain dihi hatta yuqdo anhu. Orang Islam jiwa dia kalau matilah, kalau kita mati jiwa kita tergantung sehingga hutang kita dilunaskan. Hmm. Bayang tuan-tuan perempuan, kita mati duk tergantung tu, hutang duk ada tu. Ha tu sebab tuan-tuan perempuan, kalau suami kata ambil lah duit insurans saya, ambil duit takaful saya. Hmm. Kena cepat-cepat lah Sebab dia Walaupun dia dah cakap macam tu Isteri kalau redoh okey lah Kalau tak redoh Itu cerita lain Kalau redoh Tuan-tuan perempuan Selesai hutang cepat-cepat Sebab hutang tu Membuatkan dia tergantung Jadi tuan-tuan perempuan Orang kita Saya nak tanya tuan-tuan perempuan Ayat yang paling panjang Dalam Al-Quran Ayat apa? Yeah. Ayat surah al Baqarah Ayat 282 Susunan surah yang kedua Ayat paling panjang Itulah satu-satunya Ayat yang paling panjang Dalam Al-Quran Hmm. Tak cari tengok cari tengok. Dia memang satu ayat tu satu muka surat tu Ya yeah, betul. Kisah apa tu tuan-tuan puan-puan sedang menonton sekarang? Kisah hutang. Hmm. Ayat mula-mula hmm. ya ayyuhal amanu iza tadayantum bidaynin ila ajalin musamma fa hmm. Wahai orang-orang Islam, kalau kamu nak buat satu hutang nak tangguh ke satu tempoh yang lain, maka tulislah. Hmm. Hai, Tadi orang kita tanya, boleh tak tulis? Memang kena tulislah. Hmm. Sebab hutang ni takut lupa, takut tergantung. Hmm. Tulis, maka tulislah. Allah dah bagi panduan dah. Hmm. Tulis. Bahkan uh, Allah sebut dalam ayat yang sama, jangan kamu jemu hutang kecil ke hutang besar ke hmm. tulis. Hmm hutang ni tuan-tuan, puan-puan, sepatutnya kita ni semua orang kena tulis yes. tak semestinya, tulis, kadang-kadang handphone kita dah canggih handphone naufal mm. naufal kita, dah canggih, tulis lah sambil-sambil nak tunggu slot yang eh, seterusnya, tulis mm. oh hari ni aku ada hutang, hutang Shopee, contoh minta maaf sebut, hutang dengan agensi, mana-mana mm. agensi lah hutang mana-mana, kena tulis, hutang dengan isteri hutang dengan suami, hutang dengan anak semua tu nak kena tulis, ya, bahkan jadi tuan-tuan, puan-puan, sedang menonton sekalian bahkan dalam hadis yang lain hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim Nabi yang pernah sebut yurufaru li syahid kullu zambin iladain Nabi sebut orang mati syahid. Yang mati syahid tu yang syahid. tak perlu mandi jenazah tu. Yeah. Uh, maksudnya kalau dia mati tu ada darah, tanam sekali dengan ada darah ni. Nabi sebut kalau dia mati ada dosa, semua dosa dia ampun melainkan hutang. Allah sangkut. Itu orang mati syahid tu tuan-tuan puan-puan sudah menonton sekali. Ini bukan orang-orang biasa ni. Kita ni syahid tak tentu lagi ni. Mm -mm. Ini ni syahid berjuang di jalan Allah. Maksudnya, syahid ni, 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 ni yang boleh tanam terus ni. Mm. Itu pun Nabi kata dosa kalau dia ada hutang, dosa tu membuatkan tidak dilupuskan. Allah. Dosa hutang tu. Hmm. Ada hadis lain riwayat Bukhari susunan hadis yang ke 2286. Ah ha, cerita pula pasal hutang ni sebab nak bagi tunjuk kadang-kadang orang kita ni suka berhutang dengan isteri, berhutang dengan suami, berhutang. Yeah. Jadi tuan-tuan puan-puan, dalam sahih Bukhari Nabi pernah sebut ada satu kisah tu, kisah dia panjang, jadi ringkaskan. Satu hari tu, Nabi nak solat jenazah bagi seorang sahabat Nabi. Tak disebut dalam hadis tu siapa yang meninggal. Jadi Nabi tanya, wahai sahabat-sahabatku sekalian, jenazah ini ada tak utang? Oh, Nabi tanya utang. Hmm. Nafal. Nabi tanya, jenazah tu, ni nak solat jenazah tu, hmm. ada tak utang? Sahabat kata, sahabat-sahabat yang lain, wahai Rasulullah, hmm. dianya ada utang. Tiga dinar. Hmm. Tiga dinar lah tuan-tuan, puan, puan Tiga dinar. Tiga dinar bukan tiga ringgit tuan-tuan Banyaklah tiga dinar tu Saya ikut satu dinar pun tak salah Saya boleh beli seekor kambing apa Saya lupa dah nisbah dia puan -puan. Jadi tuan-tuan puan-puan Jadi Nabi kata apa Nabi kata kalian solatlah bagi sahabat kalian Aku tak solat ke atas ni Tu dia tuan-tuan puan-puan ya. Balik tengok Sohail Bukhari 2286 hmm. Tengok Sohib Bukhari 2286. Nabi sendiri cerita? Kalian solatlah bagi sahabat kalian aku tak solat ke atas ni. Allahuakbar. Bukanlah tak payah solat jenazah. Itu orang kata ustaz maksudnya solat jenazah tak payahlah. Maksudnya imam tanya, imam contoh imam masjid negara kita ni, ada tak ada tak hutang? Ada tuan hutang bank, hutang personal loan. Ah contoh hutang uh, kereta. Hutang uh, kereta. Ah uh, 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 tuan, tuan imam kata minta maaf, tuan solatlah. Ah uh, kacau gitu tu. <laughs> Tapi Nabi nak tunjuk nak bagi pengajaran tu. Dalam kisah tu, dalam hadis tu Nabi apa tu sahabat Nabi sebut Abu Qatadah disebut dalam hadis tu. Abu Qatadah menyahut, "Wahai Rasulullah, aku akan bayar hutang dia." "Engkau solatlah ke atas dia." Baru Nabi solat. Nak bagi tahu tuan-tuan dan puan-puan sidang -puan, penonton yang setia kita, nak bagi tahu kalau buat hutang waktu hidup, ingat, hutang itulah membuatkan kita tergantung. Ingat, jangan cakap jangan cakap mudah nanti hutang. Kadang-kadang ada jenis pula spesies dia. Oh, pagi spesies terus. Uh. Tak apa Ustaz, saya berhutang dengan adik saya je pun. Yeah. Bukan ni pun, nanti saya kat akhirat bincang lah. Dia buat akhirat tu macam tamah permainan ni kat rumah dia. Tuan-tuan dan puan-puan, jangan buat macam tu. Tuan, -tuan bapak -bapak. hutang tu tak hutang. Saya hutang dengan anak saudara je. Allah, apa nak dikira. Apa bukan masalah dikira. Hutang tu tak hutang. So nak kena faham tuan-tuan puan-puan termasuk nafkah. Hmm. Ha cerita pasal nafkah ni. Ha tu sebab tuan-tuan puan-puan hari ni hari Jumaat hari mulia penghulu segala hari bincanglah suami isteri. Ambil satu hari bincang sambil makan. Itu sebab jangan pergi kedai makan duk main pun. Hmm. Bukan bagus pun main pun tu pun. Yalah tahu dah tengok isu semasa tengok ni isu Israel cerita tuan hmm. Bagus yang tu bagus sudah. Tapi masalah bila time family time. Hmm. Adalah masa dia bincang macam mana yang kita punya ekonomi keluarga kita ni apa tu gaji saya tak cukup lah yang isteri kata alah tak ada masalah abang tak cukup berapa tak cukup lah untuk van van sekolah anak kita tuition kita Allah payahlah gaji pun tak naik ni Wah, tapi gaji naik penjawat awam dari hujung tahun ni kan? naik ustaz <laughs> uh, TV jerah uh, ah naik juga tu so, <laughs> so nak bagi tahu uh, tak cukup lah maklumlah tuan-tuan puan-puan gaji naik ke tak naik gaji biasa tak cukup juga tu yeah. so macam mana? Injana. Isteri pun kata tak apalah bang, saya bayar. Saya tolong bayar. Mm -mm. Kan harmoni tu. Mm. Seronok tu bang, jom cuti. Mm. Isteri ajak. Eh, tak ada duit lah yang minta maaf nanti hujung bulan sikit lah. Haa, ah, saya belanja. Kan harmoni. Hidup ni kena enjoy je, ya, tuan-tuan dan puan. Hidup ni enjoy. Ya, <laughs> tu saya kata, bila saya kita buka TV, tengok sosial media, Allah tak enjoy. Yeah. Hidup ni kena yeah. enjoy. Tak ada tak ada masalah yang tak boleh selesai dalam dunia ni. Mm. Kita buat benda. Ayah saya selalu sebut kan. Ayah saya selalu sebut. Kita buat benda bukan benda buat kita. Yang buatkan saya ingat tu sampai bila-bila. Kita dalam dunia ni kita yang arrange. Kita ada masalah. Semua orang ada masalah. Yes. Tapi membezakan kita bagaimana nak menyelesaikan masalah. Semua orang hmm. ada masalah. Masalah dengan isteri ke, masalah dengan suami tak kira salah. Saya siapa masalah masalah dengan anak ke, stres ke apa benda ke, stres kerja, masalah dengan bos ke. Selesaikan dengan cara harmoni. Cakap, persefahaman kena ada. Jadi tuan-tuan puan-puan nak bagi tahu hidup kita asasnya saling melengkapi antara satu sama lain insya-Allah. Insya-Allah tu dia. Jadi apa-apa hutang pun Ha, berkaitan kalau balik pada soalan sahabat tadi Ia. itu tulis memang kena tulis masukkan kena bahasa supaya betul. semua akan mengambil tanggungjawab Terhadap dah hutang ha, subhanallah ustaz kita mungkin ada satu soalan boleh. Nak kena boleh. reverse sikit ustaz okay, daripada boleh, telegram boleh. juga boleh. dia tak jelas yang isu yang awal ustaz Ia. ha kalau saya ingat lagi ustaz cerita dia kata saya kurang jelas mengenai penjelasan ustaz tadi berkenaan Ia. pemberian harta yang ibu yang ditidurkan tadi ustaz oh okey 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 berapa tak tahu kat mana salah kenapa ibu tu oh, sampai Pelajar Ustaz kat mana yang salah dia rasa dah betul dah alung dapat dapat Puluk dakar, uh, dakap uh, tu semua. Uh, ah, ya awal tadi Ustaz. Mungkin boleh. Okey, baik, baik. Kat boleh. mana salah ibu tu masalah. sebenarnya? Tuan-tuan, puan-puan sidang penuntut, hmm. Naufal sekalian. Baik. So nak bagi tahu kan kan memang bagus orang kita selesaikan uh. waktu hidup. Saya ni selesai waktu hidup tapi ingat tuan-tuan puan-puan wasiat kepada waris ni isu. Mm -hmm. Nabi sebut riwayat Ibnu Abu Daud Ibnu Majah Nasa'i. Nabi sebut apa dia? Annallahu qad kullazi haqqi haqqah fala wasiatan liwas waris. Nabi sebut sesungguhnya Allah dah bagi dah setiap waris ni hak dia. Nampak? Mm -hmm. Dalam bab pewarisan ni tuan-tuan puan-puan tak payah pening kepala sebab Allah dah urus dah. Yeah. Bukan kira harta ha, dia, dia bukan oh. harta semacam tu cerita mm -hmm. lain dia maksudnya boleh boleh tuduh atas majiran pun terlalu subjektif dapat banyak benda tu tak tu tapi kalau bab faraid memang Allah jamin dah itu dah jangan tukar-tukar uh, tak payah tukar-tukar tapi orang kita pandai lagi ah ha, tu masalah ha, lebih o. lajak daripada laju ah ha, lebih memandai mandai kan okay. so tak apa ustaz saya nak selesaikan biar semua dapat yeah. isunya membuatkan anak-anak bergaduh yeah. membuatkan waris bergaduh Itu saham Melaka tu saham. ingat harta tu amanah mm -mm. harta yang kita ada ni Allah sebut dalam surah al-had harta ni amanah harta ni amanah ni jangan buat salah melalui harta yeah. jangan buat wasiat pada ahli waris wasiat pada ahli waris ni saya kebanyakan kes saya wasiat pada ahli waris memang bergaduh sebab orang akan nampak waktu hidup walaupun saim pun tanda tangan dah saya kita kena ingat wasiat berkuat kuasa lepas mati. Wasiat bukan kuat kuasa waktu hidup. Ustaz, tu dah sahin. Itu dokumen saja. Yeah. Tapi berkuat kuasa lepas mati, kita kena bincang balik. Buat pula wasiat tu kepada waris. Kita kena bincang pula. Katakanlah, contohlah tuan-tuan, puan-puan. Contoh. Bangun balik. Okay. <laughs> Ayah dia ada duit. Cakap, nikah betul lah. Yeah. anak dia ada lima orang. Yeah. Kalau ayah mati, 300 ribu ni kongsi. Mm -hmm. 300 k. Anak dia ada lima orang. -hmm. Dua lelaki, tiga perempuan. Kalau ikut logik, oish bagus ayah ni. Mm -hmm. Dah cakap awal-awal dah waktu hidup. Mm -hmm. Seorang oh, seorang lebih kurang 60 ribu. Ha, betul, 60 ribu. Mm -hmm. 60, 60, 60. Nampak Sama fair. Sama rata. rata. Sama rata. Mm -hmm. Ah ha, bagus lah. <laughs> Tapi isu dia, dia buat wasiat pada ahli waris. Mm -hmm wasiat ahli waris ni Nabi, kata, Nabi kata apa? Allah dah beri hak dah. Kalau ikutkan orang lelaki dua, dua, satu, satu. inilah orang saya tak puas hati Ustaz. Lelaki dapat lebih. Mana fair? Tuan-tuan, puan-puan. Faraid ni bukan kira fair tak fair. Ini memang ketentuan. Solat zuhur kenapa? Empat. Ha, kalau nak nak tanya, kita boleh tanya balik. Tak, tak nak marah. Zuhur empat rokat. Zuhur tengah panas. Buat satu sudah lah. Buat dua, subuh tu buat empat Ah, ha, Nak nak macam tu Rosak agama kita tuan-tuan dan puan-puan Nak bagitahulah tuan-tuan dan puan-puan Ini Allah dah tetap nak bagi tahu kalau buat wasiat pada ahli waris kena tanya dulu. Yeah. Orang kita isu dia, oh tak apa tak apa ustaz. Dia tak tahu hak yang sepatutnya dia terima. Dia tak tahu, tak ada ilmunya. Yeah. Dia dia je, aje, sign aja. Dia, dia redo aja. Ha. Ya, ini maksudnya kita membelakangkan faraid. Ha. Faraid ketentuan Allah. Hmm. Aku dah tentu nasiban farid, na, eh, nasib hmm. mafruḍa, farīdatan min Allah, yuṣīkumullāh. Ayat-ayat faraid tu, hujung-ujung ayat bahkan hujung ayat Allah sebut apa? Wallahu bikulli shay'in 'alim. Sesungguhnya aku Maha mengetahui segala sesuatu. Tuan-tuan, puan-puan, balik rujuk. Bukan balik, balik, balik mana pula. Kita yang balik. Kita rujuk. <laughs> Tuan-tuan, puan-puan, tengok ayat 11, ayat 12, ayat 176. Ini semua ayat bak pusaka selepas kematian. Satu per dua, satu per empat. Tengok penghujung ayat. Ada satu persamaan iaitu alimun. Hmm. Alimun. Alimun yang maksud dia apa? Aku maha mengetahui. Hmm. Ketiga-tiga ayat, Allah ikat. Allah nak bagi tahu kita, bak harta ni aku lebih tahu. Hmm. Jadi tuan-tuan puan-puan, kalau ikutkan tuan-tuan anak lelaki di 85000 lebih kuranglah something mm. 85000. So anak perempuan 42000 lebih kurang lebih kurang tuan-tuan puan-puan lebih kurang. So nak bagi tahu kalau ikut faraid 85000. Yeah. Boleh tak ustaz sama rata boleh tapi kena tahu kadar dulu. Uh -huh. Kena Kau tahu nak kadar. Nak lepaskan dulu. ke baki 85000 ha, tu. Kita, ha. nak kita nak solat Jumaat pun tuan-tuan puan-puan sekejap tuan-tuan puan-puan kita nak solat Jumaat pun pilih dalam dompet tu nak masuk yang mana satu. Ini kan pula nak lepaskan. Lepas kena lah tahu nak bagi kepada adik. Bagus nak bagi kepada adik, derma kepada adik, hadiah kepada adik. Tahulah nilai. Masuk duit dalam tabung pun berkira, ini pula tak berkira. Itu semua tuan-tuan wayang belaka tu. nak bagi tahu faraid ikut hak dia masing-masing. InsyaAllah. So daripada harta Kita ke, balik kepada Tuan Muhtar tadi Yang tanya tadi tu, Ibu tu sendiri tu Abang tu nak reda Tentang peluk dakar Dapat ke tak Tahu yeah. dulu harta Sepatutnya abang tu dapat yeah. baku, Sebagainya sebelum aa, Kita belum nak lepas Tak apalah Dia ambillah rumah Ambil SD yeah. Sebagainya subhanallah. Kita ada soalan sebenarnya Dari TikTok Sangat menarik okay. Saya tanyakan dulu Tapi kita jawab Selepas commercial break ha, Sebab like. mungkin semua pun Nak tertawa, tertanya, tertanya juga Sebab isu daripada Aniza Matsum ha, Tanah Felda pula Macam mana Ustaz Tanah Felda. Ha, Ayah dah mati Tapi duit sawit Semua dapat pada mak mm. Anak-, -anak kami tak dapat pun. Oh, jangan betul. jawab dulu Ah, oh, kan? okay, Mungkin betul. ada yang tertanya soalan yang sama. Selepas ini Ustaz akan jawab bersama kami di Assalamualaikum. Jangan ke mana ya? Apa kata sama kita berehat. Kita berselawat kepada baginda Nabi SAW. Allahumma salli ala sallam. Alhamdulillah wassalatu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kembali semula kita di Assalamualaikum. Pagi ni membincangkan fara'id bersama dengan Ustaz Bukhari Sufian. maafkan saya Ustaz Bukhari Sufian. Ketua penolong pengarah bahagian dakwah dan pemasaran Majlis Agama Islam Negeri Sembilan. Alhamdulillah. tadi saya ada tanya soalan berkenaan dengan sahabat kita di TikTok. Kita raihkan semua. Nak kira di Facebook, di Telegram di TikTok subhanallah. Ini sahabat kita tanyakan tadi berkenaan dengan tanah Felda, Ustaz yeah. Bukhari. Oh, ah tanah Felda. Banyak banyak sebenarnya. Sangat banyak berlaku begini. Mm. Ah, ayahnya telah pergi yeah. tetapi uh, duit sawit yang dari musim ke musim setiap yeah. kali dapat tuai hasilnya tu tak dapat sikit satu pun pada anak-anak, dapat oh, kepada okay. ibunya. Faham yeah, ah, macam tu. Adakah itu bagi parais sepatutnya kami berhak Allah ke atau Allah Allah macam, Allah. Allah. macam mana Ustaz? Bismillahirrahmanirrahim. Tanah Felda ni tuan-tuan puan-puan sidang penonton sekalian dia terikat dengan Akta Tanah JSA 1960. Oh, ha. Kalau Ha, dia ada ingat kena ingat atau tu sebab ha tanah tu tak sempurna dari segi pemilikan maksud hmm. pemilikan tu bersama dengan kerajaan Malaysia. Dia serupa juga dengan tanah adat di Negeri Sembilan. Tanah adat di Negeri Sembilan ni juga pemilikan tu bukan pemilikan walaupun isteri kita dalam grand tapi dia terikat dengan enactment tanah adat itu sendiri. Okay. Enactment tanah adat yang telah kini 2022. Jadi tuan-tuan puan-puan, tanah adat ke tanah JSA kita tumpulah tanah JSA dulu. Tanah JSA tanah FELDA ni, tanah FELDA ni pemilikan dia agak menarik. Okay. Ya memang kita kita tahu peneroka ni diberi banyak tanah 10 ekar, 20 20 ekar. Jadi nak kita tahu bila kematian saja peneroka ada dua cara. Baik. Cara pertama bertukar hak milik lepas tu. Tak Tapi nak. jangan orang buat sebab dia hasil dia tiap-tiap bulan. Mm -hmm. Yang biasa dia yang biasa orang buat apa dia? Cara kedua lantik pentadbir. Mm -hmm. Di mana pentadbir itu bertindak sebagai menerima duit dan agih sendiri. Setiap, kali ya, dapat setiap dapat kali uh, bulan. Ya, setiap kali bulan ataupun setiap ujung tahun dia kira mm -hmm. sendiri. Yang mm -hmm. ni awaknya patut dapat. Saya ada kes tuan-tuan dan puan-puan. Dia ni uh, kakak. Mm hmm. Bila suami uh, uh, mak dia uh, bukan kita ambil case tadi. Mm -hmm. uh, mak, mak mak dapat. Yang dapat okay. semua Bila katakan anak-anak sepakat bagi kat mak lah semua tu. Anak-anak mm -hmm. kata kita pilih pilihan yang pertama tukar hak milik jadi mak punya. Baik. Tak ada masalah. Mm -hmm. Tapi hakikatnya biasanya uh, kalau mak ni okey lagi. Mm -hmm. Kalau tukar hak milik tapi kalau mak bertindak sebagai pentabik kena ingat mm -hmm. mak mm -hmm. mesti kira mengikut faraid dulu. Mm -hmm. Mesti tahu bahagian dulu. Nak lepas anak-anak kata tak apalah ambil kat mak. Boleh, itu benda baik. Tapi kena tahu bahagian dulu. Hmm. Nak sedekah, mesti tahu nilai dia. mana macam mana saya sebut lah. Nak masuk tu, tabung solat Jumaat pun pilih. Banyak lain-lain, dia pilih satu warna biru. Biru. Seringgit. Ah, ha, biru, yang, biru yang As, kecil lah. Warna purple tu banyak. Ha, serata tu, tadi pilih seringgit. Ada kes sebelah saya, duduk sebelah. Punya lama tunggu tabung nak hmm. ke, kita kan. Saya oh banyak punya dia nak masuk tu. Duit seratus cukup banyak. Last kali masuk seringgit. Tak apa Mungkin itu yang dia, hmm. dia ikhlas, kan. yang tu nak... The... Ada banyak. Ah, <laughs> Mungkin dia kelak ataupun dia ternampak saya tengok takut riak pula. Jadi suruh rm Jadi tuan-tuan dan -tuan, puan-puan, nak sedekah kita kena tahu nilai. Betul. Nak bagi mak kena tahu nilai sebab hmm. hikmah faraid ni mengukuhkan hubungan suratul rahim antara waris. tu sepatutnya Bina, Cuba bayangkan dengan. kita adik-beradik contoh Nafal. Betul. Kita adik-beradik, kita ada adik, adik perempuan. So kita nak bagi tahu katakan abang kata, saya tak naklah ustaz." Berbeza dengan bang, uh, abang sebut Uh, Naufal sebut, uh, ni uh, duit yang abang dah patut dapat sepatutnya 600 awak ambillah, mm -hmm. adik ambillah, mm -hmm. saya pun ambil, terima kasih abang, kan lain mm -hmm. nilai tu, yeah. nampak nilai dia tu, ya, tak beza kalau abang dan. kata, Ma ambilkan kau, malas abang nak tengok, ni tak rasa feel, mm -hmm. ha, tu sebab tuan-tuan, puan-puan, nak minum, kita nak minum, kena rasa feel, mm -hmm. cuba rasa hidup ni tawar, ataupun hidup ni ada hitam putih, hitam putih, tak ada warna, yeah. ni tak, kita tak nampak, tak seronok hidup mm -hmm. kita, perangai orang sama, semua baik, belaka. Yeah. semua ahli syurga, tak tak ada warna-warni kehidupan yeah. Yang boleh mencorak kita Jadi tuan-tuan, puan-puan Nak bagitahulah balik Jika bertindak sebagai pentadbir Ingat Pentadbir bertanggungjawab Tak kira mak Tak kira anak yang dilantik mm -hmm. Mesti me mengira faraid tiap-tiap bulan Itu sebab saya ceramah di Felda saya bagi tahu orang Felda sepatutnya cekap pasal paraik yeah. Tapi hakikatnya saya pernah ceramah satu Felda Imam Felda bagi tahu, "Ustaz, kalau kat sini ustaz kalau mati saja mesti gaduh. -hmm. -mm. Gaduh saja mesti mati ustaz." Uh, Sampai sipil uh, macam itulah sebab, saya pun teringat sipil tu. Oh. Uh, kalau mati saja mesti gaduh punya ustaz. Mm -hmm. Sebab Felda ni hasil dia tiap-tiap bulan. Tiap-tiap yeah. bulan hasil dia masuk. Mm. Oi, oh, 3,000 buat-buat sawit nak naik ni. Macam-macam yeah. uh, lah. Oi, oh, jadi gelap mata Seribu tadi pun dah bergaduh dah. Yeah. Saya ada kes ayah mati Ayah mati total loss kereta ayah tu Tolak kat apa, tu, tukang besi uh, Dekat besi buruk lah mm -mm. Dapat seribu, seribu pun bergaduh <laughs> <laughs> Bukan benda ke, Nampak lah, Seribu pun gaduh Motor buruk Saya ada biasa saya cerita kes ni Sebab saya nampak benda tu simple Tapi bergaduh yeah. Ayah meninggal Meninggalkan motor buruk Dia kata motor buruk ni bukan saya Isteri dia kata mm -mm. Motor buruk Bagi kamu memang nampak lah Uzo dia tu So motor Honda Cup lama Honda Cup mm, lama Kalau make up cantik tu kan ha, tapi, tapi sebab Anjil ayah hari mengenal Honda <laughs> So anak lelaki ni Meninggalkan <laughs> anak lelaki Tiga orang Tiga orang tu siap berparang Tuan-tuan berbuat Ber Ber Berebut motor buruk <laughs> Onda Jadi kes boleh. Ha, Honda Cup lah tuan-tuan dan -tuan puan, -puan. Hmm. Tapi nak bagi tahulah tuan-tuan dan puan-puan. Kerana harta ni memang menjadi perebutan. Yeah. Urus ikut amanah yang Allah suruh dah senang selesai mak mak jadi pentadbir ke mak nak kalau anak kata sepakat bagi kat mak kita bagi kat mak kita turun tukar pada mak yeah. okey kalau mak mati baru kita lantik pentadbir ah ha, itu tak ada masalah okey okay. adik beradik ni kalau tanah feda minta maaf saya cakap orang-orang feda minta maaf ini pengalaman saya yang sikit ni lah orang-orang feda kalau mak ada ayah ada dia tak bergaduh lagi yeah. dia bergaduh ni bila uh, tapi kena ingat mak ayah kalau jadi pentadbir uh, jangan mengkata haram yeah. tapi kalau mak ayah biasanya kes saya ni mak ayah uh, tak ada dua-dua tak ada Turun pada adik-beradik, adik-beradik jarang nak sepakat bagi kat seseorang. Dia sepakat buat apa? Awak jadi pentadbir je lah. Pentadbir tiap-tiap bulan wajib paraid. Bulan pertama bagi, bulan kedua bagi, bulan ketiga bagi. Buat sama rata lah. Hmm. Tak ikut paraid dah satu hal. Sama rata. <laughs> sama rata pula dah. Lepas tu bulan keempat, kakak, say saya. Kakak kata kat adik, awak pinjam BTPTN sudahlah. Yang adik punzu pilihin buat ada kerajaan tolong uh, Long uh, dia kakak tengah long awak kahwin dengan orang senang tu isteri awak cikgu awak mm, tak payahlah ambil duit ni bagi kat kak long tu lah anak kedua anak kedua mm, awak pun kerja nurse awak ambil saya duduk kat sini dah ya. ni ambil hak orang lain tak reda tu paksa pula tu ah, jadi makan harta haram ingat tuan-tuan Allah suruh ya ayyuhallazina amanu la takulu amwalakum bainakum bil batil wahai orang, beriman jangan kamu makan harta haram secara kam, dalam di kalangan kamu secara batil ramai orang kita makan harta haram dalam senyap ataupun secara tak langsung dalam bab pewarisan ataupun dalam bab yang lain insyaallah hmm. wow. harap jelaslah bagi mereka hmm. begini awal tu waktu hidup memanglah tak ada bila you. dah Dah dapat lihat berapa banyak jumlah masing-masing yeah. Dekat yeah. situ lah akan menjadi Betul Itulah. Itu saya sangat menarik bila Ustaz sebut sendiri Farahin sepatutnya dia mengukuhkan Ya yeah, betul Tapi berlaku sebaliknya Sebaliknya betul. betul Macam tu tu lah Nafkah Sepatutnya memberi nafkah Mengukuhkan hubungan yeah. Kahwin ni sepatutnya kita Menjadikan kita seronok Makan yeah. bersama Eh yeah. bezalah kita bujang dulu bujang tak Makan sorang makan, ma Zat. makan hujung bulan Makan nasi bajet Minta telur dadar goreng je Kuah-kuah free yeah. Eh Berbeza Isteri masak huh? Sepatutnya makin harmoni kawin Betul. makin harmoni ada anak anak sebagai penyejuk mata ...tapi hakikat sebaliknya terjadi pula. Kenapa Ustaz? Di mana salahnya? Itu salah diri kita. Kena itu itu. semak. Itu saya nak tanya Ustaz. Masya Allah berkaitan bila ya. jodoh itu tidak berpanjang. Ya. Maka bercerailah suami isteri itu. Ya. Maka sara hidup dan juga keperluan tempat tinggal itu ya. sendiri. Itu tanggungan suami. Ya. Adakah masih berjalan lagi sewaktu wanita oh. itu dalam tempoh edah. edahnya Ustaz? Ha. Dan kalau iya, berapa lama pula edah tu. Kadang bila edah tu satu tapi bila tengok keperluan isteri itu... ...ada macam-macam tanggungan. Ya, ha. ya, Jadi... Ya. Macam mana Ustaz? Uh, tuan-tuan, puan-puan, nak kena faham tuan-tuan, edah ni. Pertama, waktu kita ada ni, ialah faham lah, itu nafkah lah. Tapi bila saja, bila saja bukan bergaduh, bercerai saja dia ada nafkah edah, nafkah Anak. Yang ni nak kena tahu. Dua nafkah, nafkah edah, nafkah anak. Bain. Nafkah anak, tuan-tuan perempuan kena faham lah. Uh, bila kalau bercerai apa-apa, nafkah anak tu memang kena ada lah. Mm -mm. Nafkah edah. Edah ni tuan-tuan perempuan, edah ni kalau talak tu talak yang boleh dirujuk. Mm. Talak edah dia, bahagian dia yang patut dia terima mm. apa dia bukan bahagian dia. Maksudnya, yang apa dia lah. patut terima daripada suami apa dia. hak dia tu? So. Mm -mm. ha hak dia, tempat tinggal, Teman makan, ni. minum, pakaian, Uh, lepas tu perubatan Empat perkara ni biasanya disepakati Beg tangan ustaz tak masuk Pizza, pizza tak masuk yang pasti makan tu kenyang Janganlah ya. makan tu Pergi nak makan kat pavi Itu du -duit dah melaporkan Duit raya Ustaz Duit raya Saja je Ustaz Okey tak apa Ustaz Tempat <laughs> makan minum Pakaian okay, dan yeah. juga perubatan Ya yeah, betul So Benda asas mesti selesai Itu untuk talak rajin mm -hmm. So talak rajin Dalam tempoh edah ha, Ya betul Dalam tempoh edah Tapi lepas edah Habis dah Berapa lama Ustaz edah Ada orang mungkin terlupa Nanti kita bincang Kejap lagi Talak ba'in Talak ba'in tuan-tuan dan puan-puan Talak ba'in ni Hanya Talak ba'in ni Maksudnya talak Yang tidak boleh dirujuk, tak boleh dirujuk. Talak tiga hmm. Semangat punya bazaar Semangat <laughs> Semangat punya bazaar Saya ceraikan awak Dengan talak tiga Jadi bila cerai talak tiga Talak jadi talak ba'in lah. Talak ba'in So talak ba'in ni Apa yang dia dapat Hanya dalam tempoh edah tersebut Dia hanya dapat Tempat tinggal sahaja Pakaian tak dapat Yang lain tak dapat Tempat tinggal sahaja Dapat semua Tapi kalaulah talak ba'in itu Dia dalam keadaan hamil yeah. Dalam keadaan hamil Dia dapat semua okay. Kadang ada orang jenis kita Talak waktu tu hamil lah apa semua ini apa masalah Astaga. orang kita yeah. ni tuan-tuan puan-puan. So, Melainkan nusyus. Yeah. Ha ni tuan-tuan dan puan-puan katakan isteri diisytiharkan sebagai derhaka. Hmm. Yang ni dia tak layak menerima iddah. Jadi tuan-tuan dan puan-puan ada pula timbul persoalan berkaitan dengan tuntutan uh, waktu iddah tersebut sebut. Maksudnya yeah. dia tak bagi iddah. Bila dia tak bagi iddah boleh tak tuntut? Tak ada masalah, boleh tuntut yeah. di mahkamah syariah. Ya. Yeah. kita ada aturan dia. Tak ada masalah, tuntut di mahkamah syariah. Prosesnya perlu melalui prosesnya insya-Allah dapatlah Ah ha, tu sebab orang-orang lelaki kalau ceraikan isteri kena beringat tanggungjawab suami bukan suami yang kelu bukan surat isteri yang keluar rumah Mereka. awak tu kena keluar rumah sebab tempat tinggal tu, tu jadi tanggungjawab kita Mereka. jangan pula keke biasa kita berlaku ni suami hantar isteri balik kampung Mereka. Sebab kan? ah itu biasa. Sebab ini rumah saya awak balik. Awak tak nak dengan saya awak duduk awak duduk tempat lain. Yeah, so. kita kena berikan ah dia betul. tak marah hmm. ni tuan -tuan hmm. fahamlah tuan-tuan perempuan dia bukan fikir dah. So hmm. nak bagi tahu tuan-tuan perempuan -tuan, -tuan puan -puan, sepatutnya suami nak kena keluar tu. Suamilah keluar. Melainkan suami banyak rumah lah kau pergi duduk ya, rumah. Ya sana. ya ya ha, betul ya. tu lain cerita lah. <laughs> sebab tanggungjawab suami dalam tempoh idah menyediakan tempat tinggal hmm. secara asasnya. Hmm. Sebab itulah tuan-tuan puan-puan berbeza dengan orang negeri Sembilan. Orang negeri Sembilan dia ada tanah adat, dia ada kampung dia. Ah tu sebab tanah adat ni menarik sikit cerita dia. Jadi tuan-tuan puan-puan dari segi asasnya itulah aidah tuan-tuan dan puan-puan yang patut kita patuhi semua orang hmm. tak kira lelaki ataupun perempuan. Hmm. Tak kira tim siapa, tim A ataupun tim B. Hmm. Semua kena patuh pada apa yang Allah telah tetapkan. Mhm dia. Walaupun bercerai tu Allah kata walaupun baik ya, tetapi ya. tetaplah perlu ada juga ya, hak betul, betul, belum betul. lagi terputus haknya. Kat situ ya. perlu tanggungjawabnya ustaz. Ya. Uh, kalau lah uh, kematian suami ustaz Ustaz sebut awal tu tajuk tu sendiri Bila mana dah mencari Suami menanggung segalanya Bila lah tiba-tiba dah suami meninggal Tak ada apa-apa situ. Berdasarkan ulama' sendiri Siapa yang bertanggungjawab Ustaz Sebab nak berikan nafkah kepada isteri dan anak Okay bye bye Adakah macam Pandai kau lah Siapa suruh suami kau mati Tuan-tuan puan-puan Bila sebut pasal mati Saya mohon izin Saya bangun sekejap So tuan-tuan puan-puan Bila sebut pasal mati Ada satu isu yang biasa Orang kita terlepas pandang Katakan mati dalam tempoh edah Mm -hmm. Mati dalam tempoh edah, isteri yang diceraikan. Yeah. Suami cerai dengan isteri. Cerai. Mm -hmm. Dan ada anak ni. Yeah. So, bila cerai dalam tempoh edah, suami mati. Ya. Yeah. Dia terima pusaka ataupun tidak mm -hmm. Jawapan dia tuan-tuan puan-puan dengan betul-betul Dia menerima pusaka Macam standard isteri oh, Satu per empat atau satu per lapan Yang ni suami ni ada anak So isteri ni dapat satu, satu per lapan mm -hmm. So kalau ada bini ni ada dua Contoh Satu per enam belas puan ha, perempuan dapat 1 per 16. Isteri dapat 1 per 16. Nak bagi tahu jika tempo edah dalam edah masih boleh mewarisi harta pusaka. Okay. Tapi kalau bukan dah habis dah edah habis dah habis. Maka isteri ini tidak termasuk dalam bak harta pusaka. Tidak Wal layak. Walaupun saya dah hidup pusaka. dengan dia 20 tahun. Dia sekali pun hidup. Dia habis edah je habis. Allah dia betul putus hubungan. Tapi ingat anak tak putus hubungan. kena beringat tuan-tuan dan puan kadang-kadang dia apa suami-suami ni tak nak bertanggungjawab dengan anak-anak tak nak Ingat itu anak awak. Bin tu bin awak. itu sebab kena kena beringat tuan-tuan tuan balik, balik balik pada soalan tadi cerita dia berkaitan dengan bila suami mati siapa nak nafkah siapa nak tanggung isteri dengan Aa, anak ha ini pun soalan yang menarik bila is, bila suami mati contoh tadi bab pusaka bab pusaka dia layak tapi andai katalah siapa nak tanggung dia ni dalam tempoh edah contoh Ataupun bukan edah lah Dia tak cerai pun Dalam tempoh edah siapa nak sara isteri dengan anak-anak ni Jawapan dia tuan-tuan puan-puan Dia boleh mengambil sedikit portion mengikut Apa tu kadar untuk mengurus rumah hmm. mengurus uh, makanan dia untuk kadar asas dalam tempoh tersebut hmm. dalam tempoh edah kematian tempoh tu 4 bulan 10 hari tu Asuh nak ya. bagi tahu tuan-tuan puan-puan boleh ambil tapi bukan bukan ambil bukan ambil semua ha, ada-ada ada satu tiktok tu, tu. haram bagi story dia, dia bukan bukan haram total tapi boleh ambil untuk sari hidup asas saja dalam tempoh edah tersebut siapa yang tulang, tukang tukang kira ustaz tukang kira ha, itu sebab saya kata tu <laughs> nak tak nak tuan-tuan dan puan-puan semua ni kita kena tahu sebenarnya uh -huh. kalau tak tahu tak sempat nak belajar maklumlah sibuk bula, sibuk bekerja yeah. kena tanya orang yang tahu fasquru ahlazikri tanyalah kalau pak saudara tahu pasal ilmu faraid cadangkan eh, uh -huh. ini sepatutnya gini gini sepatutnya gini gini ha, itu lebih baik so nak bagi tahu siapa yang menang So, ambil duit daripada suami duit suami lah kalau ada duit suamilah Ustaz, kalau lah Ustaz, duit suami tak ada, duit beku Ustaz, tak boleh cucuk, tak ingat nombor pin. Ini bersama satu masalah. Yeah. Ha, okay. Tak ingat nombor pin Ustaz, nombor pin suami. Suami suka merahsia. Mm -mm. Kongsi dengan isteri sebaiknya. <laughs> senang kalau mati itu senang. <laughs> Tapi bukan suruh dia perhabis. Ingat, wajib paraid. Ha, saya tuan-tuan puan -tuan -tuan -tuan, jangan salah faham. Ambil yang cukupan ha, untuk menanggung. Sebab saya ada lari. kes, isteri ambil duit kelebihan SP suami, RM80,000 buat lari. Habis. Yeah, dia kata, ini nafkah saya. Eh, dah, itu bukan nafkah tu. Itu melampau sangat tu. Itu kena hak paraid, waris yang lain. So, tuan-tuan dan puan-puan kena tahu siapa orang yang sepatutnya bertanggungjawab ia adalah waris daripada suami kita. Aha. Ah, maksudnya siapa? Ini yang tukang kira Adik-beradik suami yang lelaki ataupun ayah dia ataupun dia tok dia yang lelaki tuan-tuan puan-puan katalah ustaz adik beradik ayah tok semua orang susah ustaz mm -hmm. tak ada siapa yang tu tuan-tuan puan-puan segerakanlah buat faraid itulah jalan penyelesaian pun so dalam tempoh edah tersebut boleh guna dengan harta dengan sekadarnya jangan ambil lebih ingat tuan-tuan harta si mati adalah hak adalah hak orang lain ambil sekadar untuk makan dan minum secara asal bukan suruh makan pizza tuan-tuan puan-puan nah, dia pula suami dia mati makan pizza pula harian hari itu kacau oleh tuan-tuan puan. So nak bagi tahu ambil secara asas saja yang kebiasaannya pembelanjaan itu dibuat. Mm -hmm. Jadi tuan-tuan selepas saja ida kematian maka menjadi tanggungjawab warisnya lain, waris si mati buat pusaka sesegera mungkin mm -hmm. dan juga yang lain tolong menolong membantu anak saudara dan juga balu ini. Masing-masing mm -hmm. kena compliment is ada sekali lagi kita sebut benda tu tu taklah okay. ustaz okay. ni <laughs> yeah. compliment yeah. compliment compliment is ada Sabaki yang terakhir subhanallah sahabat-sahabat yeah. uh, kita terlalu banyak soalan yeah. daripada Facebook yeah. daripada yeah. Telegram kami minta maaf insyaallah tapi soalan-soalan kita akan nak ambil dan InsyaAllah. insyaallah kita akan bawakan kepada slot yang akan datang insyaallah, InsyaAllah. jadi baki yang kita ada ustaz khulasah lah kesimpulan okay. kepada kita semua untuk topik kita pagi ini. tuntut hak jalankan dan ambil tahu baik bismillahirrahmanirrahim Sedang menonton yang Allah rahmati sekalian Tuan-tuan, hidup kita ni ada tiga hari je. Kata Hasan Al-Basri. Iaitu semalam. Semalam memang tak berulang lah. Tuan-tuan, kita ni ada tiga hari je. Tak ada, tak ada dah hari lain. Tiga hari je. Ingat sampai bila-bila. Tiga hari je kita ada. Semalam memang tak berulang lah. Untuk esok, tak tentu lagi milik kita. Esok, Ustaz. Esok kita jumpa. Tak tentu lagi. Insya InsyaAllah je. Tapi hari inilah waktu detik yang sedang berlangsung ini untuk kita betul-betul pastikan hidup kita memang betul-betul berbakti kerana Allah, berbakti kepada manusia lain termasuklah suami, termasuk pada isteri. Kerana hidup kita idillah yang ada. Yang penting enjoy. Itu je tuan-tuan dan -tuan, puan-puan. Tak payah serabut dengan masalah. Semua orang ada masalah. Ingat, yang penting kita urus masalah dengan betul. Ingat tuan-tuan dan puan-puan, lima pertanyaan di hari kiamat yang disebut oleh Imam Muslim dalam hadisnya sahih. Jadi tuan-tuan dan -tuan, puan-puan, antara lima soalan tu tuan-tuan dan -tuan, puan-puan, Allah ingatkan kita Nabi ingatkan kita nak buat trimizi tu Kaki kita Dua kaki ni tak bergerak Sehingga ditanya lima soalan Apa lima soalan tu Pertama sekali Umurnya ke mana dia buat hmm. Umur kita ni Apa dia buat ni Duduk sibuk apa hari-hari ni yeah. Studio Okey cantik lah Kalau studio okey lah, okay lah okay Cerita-cerita lah. pasal agama. Alhamdulillah <laughs> Yang kedua Ilmunya Di manakah ia amal Ni dah dengar dah hmm. Amal lah Tunggu apa lagi hmm. Jangan bergaduh hmm. Tengok suami geram lah Macam-macam banyak hidup je kat rumah saya ni hmm. Janganlah marah, marah. tak ada stress Enjoy Ha tu saya kata tu Eh, makfaatkan apa yang ada. Memudah ha, ada. Ah ilmu dah, dah ada. Okey, bincang, <laughs> ha, tak ada masalah. Yang ketiganya harta bagaimana ia peroleh. Ingat, tuan-tuan dan -tuan, puan harta yang kita ada ni Allah nak tanya ni hmm. hari kiamat nanti bagaimana kita peroleh. Dan soalan yang keempat, di mana kita belanjakan. Ah ha, ingat tuan-tuan, tak bagi isteri, tak bagi suami. Berkira dengan suami, contoh. Hmm. Berkira dengan isteri. Tu semua nak kena tanya belaka. Tak ada siapa terlepas tuan-tuan dan puan Dalam dunia ni bolehlah kita bagi apa-apa statement apa semua tapi yeah. ingat semua tu nak kena tanya belaka. Ya, jawab. Jadi tuan-tuan yang kelima mengenai tubuhnya di manakah dia usang dia dia bukan usang dia dia usung tubuh dia kita bawa mana hari ini jadi saksi dah tuan-tuan puan-puan tuan-tuan puan tengok kita duduk dalam studio TV jerah yang cantik ni insyaallah mudah-mudahan kita berjumpa lagi terima kasih jadi saya tinggalkan nombor telefon saya yes, untuk yes. ko rujuk-rujuk ko yes. nak tanya nak jemput ke nak pagi pencerahan lagi ke takut jadi berserabut makin berserabut Ustaz usak ni berserabut banyak soalan makin banyak soalan nak cerita Ustaz lagi cerita banyak tak cerita lagi serabut ahliinda ilmu ni luas so jadi saya tinggalkan nombor telefon WhatsApp saja tuan-tuan jangan call tolonglah tuan-tuan jangan call sebab panggilan banyak masuk. So tuan-tuan puan-puan, nombor dia 019 500 8746. 019 500 8746 WhatsApp kalau ada apa-apa soalan ke saya so, insyaallah saya bantu sekarang ni saya bantulah hmm. tak ada apa-apa yang inilah so insyaallah tuan-tuan puan-puan hmm. kalau nak tahu nak tengok pula katalah uh, orang kata nak tengok laman laman sosial yeah, saya tuan-tuan boleh tengok dekat ustaz uh, dekat di Facebook Instagram dan juga TikTok Ustaz Bukhari Safian. Senang saya bagi seragam je Ustaz Bukhari Safian. nama yang ni lah hari ni lah tuan-tuan dan <tattah> puan So tadi ada orang tanya nama Ustaz Bukhari Safian. Boleh search kat internet insya-Allah. Tuan-tuan dan -tuan -tuan, puan jumpa lagi. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jazakumullah khairan katsiran. Terima kasih. Minta halal ilmu yang diberikan Ustaz. Moga-moga bermanfaat. Ilmu itu dah ada. Iman dan amal itu perlu diteruskan insya-Allah.